Okey, tu Vita. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Um, saya hari ni saya nak um, bercerita berkongsi pasal satu channel YouTube ni. Hmm. Saya just saya just randomly jumpa few weeks before. Uh. Dia nama channel ni Let's Game It Up. Huh? Let's Get It Up. Let's game it out. Get it out, game Get it game, out. game it out. Yes, yeah ah, yeah. Okay okay. Yeah channel ni bagi saya menarik sebab dia channel ni pasal uh, video game pasal video game, uh. mostly pasal PC PC punya game. Okay. okay. Uh, dia punya youtubers tu nama dia Josh. Saya pun tak tahu muka dia macam mana sebab dia just fokus untuk game saja. Dia fokus dia punya screen untuk game saja. Okey, dia punya dia punya cara dia yang yang uniknya dia punya channel ni. Cara dia punya bermain game tu bukan cara main game yang betul. Dia cara main game yang salah. Cara main game salah. Ya ya, ya. cara main game salah. Okey, cara tu. Dia cara dia akan cari segala jenis bug, segala jenis benda yang boleh uh, mengubah cara permainan game tu. Oh. Dia nak kata bukan dia bukan guna hack atau apa. Dia menggunakan dia mencari bug dalam game tu. Ah. So, dia guna animated, Any cara yang dia dia jumpa dari ni, dia explore sendiri, dia akan keluarkan So um some game developer pun akan bagi dia early access untuk dia punya untuk dia orang punya game untuk dia test out uh -huh. untuk uh -huh. test out dia orang if ada bug ke so before dia orang release akan dia orang akan keluar patch untuk counter bug-bug yang dia jumpa tu. Oh, dia ni macam software tester lah. Nak kata software tester tu ya yeah juga tapi dia uh. macam cara dia main tu memang macam nak hancurkan game tu uh -huh. aha setiap, setiap kali dia dia punya highlight dia setiap kali dia main game setiap game tu dia akan test limit untuk setiap untuk certain-certain item untuk certain-certain benda uh -huh. so dia punya limit dia sampai sama dia sampai dia punya sampai dia punya maximum level ataupun sampai game to crash sendiri. Aha, bagi to crash juga. Okay. So uh. kira dia punya cara permainan tu menarik lah, boleh menghiburkan hati lah. menghiburkan hati ya, lah. okay lagi. Okay. Uh, lagi dia punya, tapi dia punya dia punya dia punya game Kebanyakannya fokus kepada game yang Ada sandbox punya mod Sebab uh. sandbox punya mod tu Memang, memang macam You, memang totally free Nak buat apa, so okay. dari situ Dari situ yang dia banyak jumpa bug Sama ada cara nak Cara nak dapatkan duit Secara, secara Secara Manipulasi game tu Secara manipulasi Cara yang salah lah okay, okay. Terus. Okay, setelah itu, so kadang ada developer once dia once dah few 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 month lepas tu dia akan up, dia dapat once dapat update dia akan try lagi game tu. Dia akan test sama ada bug tu ada lagi ke tak. Kalau tak dia tu tukar cari cara bug lain, cari cara macam mana nak rosakkan cara lain. Ah. So bagi saya menarik lah. Boleh, boleh. Cara permainan tu menghiburkan hati lah. Okay. Lepas tu? So maka saya rasa marilah hmm. cuba, cuba tengok um, channel tu untuk time-time, time-time sekarang time-time PKP tengah teng, tengah, tengah PKP ni dekat kat rumah tu lepas habis-habis kerja tu nak relax-relax boleh lah boleh lah apa tengok untuk ketawa-ketawa untuk menghiburkan hati untuk release stress okey okey bagus okey jadi maksudnya uh, pergi ke website tu tengok-tengok untuk release stress kan yeah. Okay okey bagus Dr. Okay okey bagus terima terima kasih Ya, okay, ada siapa-siapa nak menambah apa, apa ataupun nak bertanya soalan kepada Novita? Ya. Yeah. Sandbox apa? RPG ya? Apa tu? Uh, bukan, dia macam dia macam uh, sandbox mod tu macam kita kalau contoh buat rumah tanah lapang. So oh. kita boleh buat apa-apa kat situ. Based so, on based, contoh uh, game yang dia pernah habiskan, dia pernah test ada um, ada salah satunya um, dia main planet roller coaster planet roller coaster the sim so ini mobile lah um, tak lah. dia mostly pc so dia punya nak kata requirement untuk install tu ada agak tak, tak berat sangat tapi dia punya dia punya standard dia dia memang akan letak RAM dia kalau 32 tu bagi dia tak cukup lagi Sebabnya memang bila dia main tu akan mostly utilize 90% dia punya RAM So dia suka men menyeksa dia punya komputer <laughs> Menyeksa komputer dia? Yes, sampai uh. kadang memang crash dia punya ni Kena restart apa semua Okay, okay, bagus. Okay, tepukan, tepukan. Okey, bagus. Ha, jadi untuk Dovita, gerakkan tangan tu dah ada dah. Suara pun okey lah. Eh. Cakap sepatah-sepatah mudah kita dah faham. Cuma ya, eh, ini peringatan kepada semua peserta. Bila kita bercerita tentang benda yang kita suka, benda kita berjumpa, excited sebagainya, suara tu kenalah menunjukkan kita ni teruja, excited. Ah, ha, suara tu. Kan, jangan. Hari ni saya nak cerita pasal cara bagaimana kita nak goreng ayam KFC. Jadi nak cakap nak cakap KFC tu semangatlah sikit. Okey, hari ini saya nak menunjukkan kepada anda semua satu cara mudah dan meriah untuk kita goreng ayam cara KFC. macam mana semua? Nak belajar tak cara goreng ayam KFC? Akan, Ha, kan? jadi siap dia up sikit lah tenaga kita kan. Ya, ha, Dan juga tangan pun bila kita teruja, tangan kita pun tak gerak, gerak lah kan. Banyak excited kan. Tapi walaupun kita tak excited, kita pun kena gerak-gerakkan tangan kita supaya kita nampak excited ha, dengan benda kita nak sampaikan. Ini pembentangan kita ni adalah macam anak kita. Kita punya buah fikiran. Kita benda kita suka. So kita own it. Benda kita kan. Ya. Yeah? Kalau kita tak excited dengan idea kita sendiri, macam mana orang lain nak get excited? Kalau kita tak puji anak kita sendiri, siapa nak puji anak kita? Ah, orang suruh kata kan. ni ni your proposal is your proposal. Your presentation is your presentation. So you must be excited with your own presentation. Baru audience kita pun Wah wow, teruja nak dengar Apa yang dia sampaikan Dia nak buat pembentangan ni kan Ha, kan Kita pun Okeylah Ini saya nak ajar Cara goreng ayam KFC suka tiga lah Dengar-dengar lah <laughs> Siapa lah nak dengar je tu kan Ha, okey Mereka sama lah ya, KFC ke Nak buat uh, Nak buat apa Apa tu fitness ke Ataupun uh, Apa tu website uh, Apa tu uh, Nak follow Facebook ke, nak follow YouTuber ke Macam Domita ni, nak follow pun YouTube YouTube channel kan YouTube channel lah dan sebagainya Okay, so you yourself must be excited Baca buku dan sebagainya ya? Okay, so you must be excited With your own style, jadi kuatkan suara Gerak-gerakkan tangan kita bagi kita nampak Kita teruja, okay, okay Bagus, tepukkan kepada semua Okay, sekarang one more step ya. Kita nak berlatih satu lagi benda. Okay. Sebenarnya bila kita di tempat kerja, ya, bila kita tempat kerja, bila kita diminta untuk present, ya, selalunya kerana ada problem. Ada problem baru kita diminta untuk present. Betul. Contohnya, contoh kan? Ah, dah habis bajet ni kita tak cukup bajet ni. Ah, tu problem lah. Ah, kan? Kena present, minta bajet. Kan? Oh, kita tak cukup tak cukup staff ni. Ha. So, kena present. Nak minta staff. Betul tak? Ha. Kita ada masalah ni. Kan? Ha. Uh, kita ada masalah ni. Kan? Ha. Uh, uh, end user kita tak tahu nak pakai function ni. Dia kena present lah. Kan? Sebab ada problem. Problemnya tak tahu pakai function. Ha. Uh, okay. Jadi, jadi kat, di tempat kerja, semuanya bermula dengan masalah. Masalah itu menjadi sebab kenapa kita menyediakan presentation dan kemudiannya kita menyampaikan presentation kita okey ha, tapi tadi semua tak ada sebut pasal present pasal masalah sebut terus je oh saya nak tunjuk cara macam mana nak goreng ayam KFC apa masalah je ni Ah ha, kan ramai orang kan fikir nak goreng ayam KFC ni susah dan rumit jadi dia beli daripada KFC pergi KFC beli ataupun dia order Panda order KFC. Tetapi sebenarnya mudah. Mudah. Ha, saya tunjuk macam mana cara dia. Ha, jadi masalah apa? Ramai orang fikir nak goreng ayam rasa KFC susah. Ha, so that's the problem. So you show them how easy. Lepas tu semua pakai. Okay. Ha, ramai orang ramai orang uh, tak tahu bila nak baca, nak nak pilih buku apa untuk dibaca. Ha, jadi kalau tak tahu nak pilih buku apa untuk dibaca, Maka saya ingin mencadangkan anda semua bacalah buku ini. Ha kan? Ha, itu uh, Bonochi punya lah. Kalau Wadi Anwar Ustaz Wadi tadi, ha, ramai orang kata nak sihat. Ramai orang kata nak exercise. Ha, tapi dua hari exercise dah tak buat dah. Ramai orang kata exercise beli basikal. Ha, pakai basikal tiga hari dah tak pakai lagi dah. Ha, okay. Jadi saya ada satu penyelesaiannya. Perkhidmatan Uh, untuk uh, membantu kita uh, bersukan dan juga berdaya. Nah, itu itu wadilah kan? Ya, yeah. ramai orang tak tahu mana satukah uh, Facebook yang dia nak follow uh, yang berilmiah sikit. Uh, jadi saya nak cadangkan satu uh, Facebook page yang berilmiah. Uh, yang tadi itulah yang yang Omen Necrophis tu. Ya. Yeah. Ha, jadi kalau kalau Fazura pula Fazura tu suka kita buat apa tadi ya eh, Fazura? Nasi kerabu. Ha? Nasi kerabu. Nasi kerabu. Ha ramai orang mencari-cari manalah nasi kerabu autentik. Nasi kerabu yang asli. Nasi kerabu yang banyak pilihan laut-laut dan juga sambal-sambalnya. Ah ha, maka saya ada cadangan. Ha, cadangannya ah ha, citalah. Yang apa tu restoran lini kan. Ha, jadi restoran lini tu adalah penyelesaian kepada masalah. Nasi apa tu orang mencari nasi kerabu yang autentik dan banyak sambal. Banyak jenis sambal. Okay. Ya. Yeah? Ha, jadi jadi sekarang ni kita ambil masa sikit ya yeah? gunakan pembentangan yang sama sim tak ada tukar ha, gunakan sama cuma mulanya bagi tahu kami apa masalah dia Okey, bagi tahu apa masalah dia. Okey, ha, kalau kalau kat korporat tu, uh, our project is delayed by 37 days. Itu masalah lah. Kan? Ataupun, uh, we are over budget. We don't have enough budget. Nah, right? itu masalah tu. Kan? Ha, jadi kita itu kat korporat. Okay? Tapi kita buat dengan nilai dengan yang kita dah sedia ada tu. So, fikir dulu apakah masalah yang diselesaikan oleh Uh, your website ke, your Facebook ke, your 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 novel ke, your ayam goreng KFC ke. Okay? Uh, ya okay? apa masalah dia selesaikan? Cerita dulu masalah dia. Lepas tu, position. Position uh, your item as a solution to the problem. Uh, jadi apa nak tukar? Tukar sikit, sikit lah. Uh, supaya ianya menyelesaikan masalah kita sebut tadi tu. Akhirnya, Ha, seperti tadi lah. suruh guna, suruh pergi, suruh subscribe, suruh makan dan sebagainya. Okay? Okay? Ha, kita buat kita buat yang ini, ringkas je. Saya nak dengar yang itu. Lepas tu, position sikit. Tukar sikit your positioning. Uh, penceritaan you tu. Lepas tu, akhir sekali ayat seruannya. Okay? Kalau kita minta budget, ayat seruannya, we hope that the management will approve our request for more budget. minta. itu itu kalau kita di peringkat korporat lah. Eh. belum lagi. Kita nak habis kerja yang ini dulu. Okay. jadi mungkin dia nak mula dulu dia. Because you started the first just now. boleh. Okay, okay, okay. Jom bagi kita buat tangan kepada Dan. Tepuk. Okay. Okay, Din. Okay. Alright. Ah, uh, so, kita nak beritahu, zaman sekarang ni, zaman COVID-19, di mana kebaikan rakyat diperlukan untuk bekerja daripada rumah. So, banyak masa kita habis kat rumah. So, daripada uh, kat rumah tu, kadang time lunch ni, kita selalu nak fikir nak masak apa, lepas tu dinner masak apa kalau dulu. Makanan tu terhad hanya untuk dinner je, kita nak masak apa, time dinner. Tapi sekarang ni, Uh, tiga kali pagi, uh, time breakfast nak makan, time lunch nak makan, time dinner pun nak makan. So kita tak tahu nak makan apa. So dekat sini saya ada bagi cadangan untuk makan untuk cara nak masak uh, ayam goreng KFC. Uh, so kadang-kadang kita pun dah jemu ataupun dah banyak habis duit dekat food panda untuk beli-beli makanan. Tapi nak menjimatkan lebih-lebih kita PKP ni adalah masa kita perlukan jimat duit sebab kita tak tahu Masa depan kita macam mana ha, okay. So kadang kita okay. Kata okay. macam Kita masa depan kita pun tak tahu Sama ada projek kita ni Boleh pergi lagi Ataupun kadang Klien pun Mereka pun susah nak bayar kita oh. So kita takut huh? Macam uh, Ada keperluan uh, Kita punya gaji ni Mungkin Akan Tertunda ke apa So kita perlukan jimat duit So hmm. Saya nak cadangkan Masak KFC ni Lebih jimat lah Eh masak yang KFC yang saya promote ni Lebih jimat Okay ha, ya, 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 ya. Dan, Tangan tu dah ada Suara tu, suara tu tu sikit kan. Dah jadi excited eh. Masakan masakkan KFC yang lebih menjimatkan. Nah, jadi lebih tu tak kali jumpa lebih kuatkan suara. Masakan lebih masakan KFC yang lebih menjimatkan dan sama macam rasanya sama macam KFC ataupun McD punya ayam. Ah. So nak beritahu juga ah habis. Apa habis ke sana? Tak apa tak apa tak apa. Tanya tanya. Nak tahu bagaimana caranya? Tanya. So, tuan-tuan dan puan-puan nak tahu ke bagaimana cara dia untuk masak ayam KFC ni? Ah, uh, so kalau nak tahu. Tak, nah, tak, nah, tunggu, tunggu. Kau, kau kena tunggu dia orang ni jawab dulu. Kau tanya sekali oh, lagi. Yeah. Nak tahu bagaimana? Tanya. So, tuan-tuan dan puan-puan nak tahu bagaimana nak masak ayam KFC ni? Nah. Ah. Nah. Ah. Nah. Ah. Nah. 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 Okay, so saya share sikit eh. Ha. nak tahu nak nak sambung ke macam ni ah habis saya rasa rasa ah ringkas je ringkas ah ringkas je, je. okey lepas tu ujung ni habis okey okay, dia perlukan tiga bahan dan bahan ni sangat mudah dan dijumpai di mana-mana tempat ayam tepung dan juga telur ah ha. so ayam ni kita boleh buat pilihan saiz kalau kita tengok satu ekor ayam hanya kalau kilo dalam 8 10 ringgit lah maksimum. tu telur ni dalam harga 3 ringgit je. So okay. tepung mungkin dalam RM5 okay. So total dalam RM5 Okay sekarang ni Ujungnya ha, So Dengan cara saya ni Kita boleh menjimatkan Kita punya duit Dan juga uh, Tahu masakan apa yang Untuk kita nak makan ha. So saya harap Dapat memberikan Untuk lunch ni kita tahu lah Apa menu yang Tuan-tuan dan perempuan nak masak So pilih lah yang KFC eh Yeay Okay bagus ha lagi menarik kan? Ya, dan kita tahu oh nak selesaikan masalah nak Ma apa tu tengah hari nak makan apa. Ha, nah, satu tak tahu nak makan apa. Nombor dua oh. nak jimat duit. Nah, so your position lah benda ni. Jadi kita boleh buat yang mudah <coughs> ya. Dan nak menyelesaikan masalah kita banyak berbelanja Panda, kita buat sendiri. Okey, kalau anak ramai, keluarga besar lagi jimat ya. Okey, bagus. Bagus. Okey, terima kasih. Eh, hey, okay, pula. Okey, tepuk tangan untuk Benochi, tepuk tangan. Okey. Tak eh. Okey, bila? Okey. Apa khabar warga KL dan Selangor? Bye. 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 sama drama Pasar Kawin Paksa. Kawin paksa? Oh. Ha, drama TV sekarang kan banyak kawin paksa saja. Oh, okay. Okay. So hari ni, jom saya nak introduce buku ni. Saya baca hmm. ayat dia senang nak faham. Tak guna ayat-ayat sastra. Dan gunakan genre yang lain daripada yang lain. Eh, ya, ya, ya. Apa, apa masalahnya? Tak, tak faham apa masalahnya? Dia. Masalah dia bosan sebab tengok drama TV Ah, ha, ulang balik lah. Ulang balik. Assalamualaikum. Ah, okay, okay. Tak maaf, eh? Assalamualaikum warga KL dan Selangor. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Okey, sampai bila kita nak stres masa PKP ni? Asyik tengok drama yang sama je hari-hari. Ah, okey. Jom, hari ni saya introduce buku ni, Kota Teroris, Zodiac. Hmm. Genre yang lain, bahasa yang mudah dipahami. Dan boleh keluarkan Uh, kita daripada genre-genre yang biasa kita tengok hari-hari. Uh. Jom bacakan, jom kita sama-sama baca <laughs> buku ni. Okey, ha, boleh tak tu? <laughs> <laughs> Okey lah, ini terlalu ringkas lah. Tapi nanti kita boleh isikan lah, kembangkan kan. Ha, jadi, maksudnya kita stres. Ha, jadi, bacalah buku ni. Ha. Ya, pasti akan keluar daripada masalah stres kita ni dukung kita. Mungkin nombor dua. Ya kan? Ha, kita dah stres, tak naklah baca benda yang terlalu berat. Ha, jadi ini mudah je nak baca. Ayat-ayat dia mudah. Batu nombor tiga. Kan? Lain daripada <tuk> lain. Hari-hari kita baca kawai paksa, kawai paksa, kawai paksa. Ha, ini lain. Ya? Sebab uh, budaya Melayu ni jarang kita ada genre Uh, bentuk detektif ya. Uh, jarang kita ada genre bentuk detektif. Ini salah satunya yang ada di pasaran hari ini ya. Uh, jadi tukar selera dan kita baca. Ha uh, contohlah eh. Ya? Lepas tu suruh kita suruh bagi contoh-contoh lagi lah. Lepas tu kita suruh dia dia beli, okey? Okey, okay. bagus dengan Cik Borochi. Okey, bagus. Ha, jadi masalah ya, kita produk kita Barang kita, benda yang kita cerita adalah untuk menyelesaikan sesuatu masalah. Okey. Uh, Ustaz Wadi ada tak? Ada, ada. Tapi uh, saya terlepas lah. Uh, atas apa kena buat sekarang. <laughs> okey, dah. Uh, tadi saya bercerita tadi ya bahawa Aha. bila kita membuat pembentangan di peringkat korporat selalunya untuk menyelesaikan masalah. Contohnya, okay. projek kita dah delay. Okey. Ha, uh, okey, problem problem project dah delay jadi minta okay. minta minta kelulusan overtime atau kita present nak minta budget atau nak minta manpower oh staff mm -hmm. kita ada masalah staff kita ah uh, 5 orang dah uh, resign okey ah uh, itu problem juga kan jadi kita kita okay. kita present ataupun end user tak tahu lah nak pakai fungsi ni ah uh, itu pun masalah juga ha uh, kita present okey ah okay. uh, jadi macam Dean bramboy tadi masalah apa ah uh, Masalahnya nah, tak tahu nak makan apa atau apa, ah, okay. tak, tak, tak apa masalahnya nak nak goreng ni rumit sangat. Ah, jadi masalah tu diselesaikan dengan dengan ayam goreng kasi yang mudah digoreng tadi dan juga murah. Okey, okay. ah, tadi tak tahu nak baca apa. Okey ah, kan? Ah, jadi masalah tak tahu macam apa. Ah, baca apa? Bacalah novel ni. Okey. Ah, jadi yang yang awak pula ustaz, ah, masalah okay. dia masalah ramai orang nak kurus tapi tak ada tak ada internal motivation dia interrelated interrelated dengan yang tadi eh. Ah sama je kita guna yang sama. Cuma yang uh. yang tadi mula-mula tadi you tak cerita dengan problem. Ah uh, uh, okay. jadi okay. jadi semua presentation je kena mula dengan problem dulu identify dan sebut apa problemnya. Ah uh, uh, kan uh, kalau uh, saya project manager saya akan mula. Problem dia apa? Ah uh, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Project kita delay 3 hari eh. Ah <laughs> <laughs> uh, kan? Ah uh, saya akan mula dengan problem dulu betul tak? Ah, ah okay, dia, dia tak ada. Okey, tuan-tuan dan puan-puan, ah, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Ah, okey, kita kena kita kena kerja lebih masa, kita kena ni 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 ni. Apa problemnya? Macam tak ada apa problem apa kerja lebih masa. Ha, ah, so, kita kita tahu lah, kita dah delay. Ha ah, kan? Okey, okey. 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 Okay. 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 Jadi mula dengan uh, Ustaz Ustaz Wadi ya, okey. Okey, masalah dia uh, semua orang nasihat bukan mula lah. Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ramai oh, orang dia, hari juga, ini. juga tapi ah kita start daripada masalah dulu. Ah kita adjust ah, sikit. Okay. Ah tambah yang ini. Baik okay, Assalamualaikum tuan-tuan puan-puan dan saya motiv pengurusi majlis. Ah uh, untuk hari ini kita akan ah uh, bermula dengan ramai orang nak kurus, ramai orang nak sehat, ramai orang nak ceria tapi tak tahu bermula dari mana tetapi, kuat sikit tetapi ha. Ha. ramai orang tak tahu bermula dari mana ha. jadi untuk hari ni saya akan uh, terangkan dan briefkan secara mudah bagaimana hendak bermula seperti mana tadi kita dimaklumkan tak perlu tunggu hujan tak perlu tunggu panas tak perlu tunggu apa-apa masalah sekalipun kita just start just start kalau kita katakan tak tak boleh pergi gym kita start daripada rumah daripada taman daripada uh, court badminton kita sarung je kasut berlari buat permulaan dulu dan slow slow mungkin tak minat, minat bolehlah subscribe pada kami punya service untuk kami uh, susun atur uh, cara lifestyle yang uh, lebih sistematik daripada segi senaman daripada calories intake cuma dia untuk lain, aa... itu itu lain pula awak kata sistematik kalau masih sistematik <laughs> tu masalah dia tu apa-apa ramai orang nak sehat, ramai orang nak kurus tetapi mereka tiada satu program yang sistematik dan tersusun yang boleh membantu mereka mencapai objektif ini maka program yang saya nak cadangkan ini adalah satu program yang sistematik ha tu kan tak payahlah masuk yang saya punya tadi tu yang yang, yang akan kasut lagi oh. kan <laughs> pula dah ah uh, okey ah uh, okey uh. jadi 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 bila bila when you position your product as a system as a systematic uh, solution uh. jadi masalah dia orang tak systematic ah uh, barulah kita kata program kita systematic KFC mahal masak sendiri murah nampak tak tahu nak baca apa. Baca novel ini. Jangan pula tak tahu nak tengok movie apa. Tolong baca buku ni. Halai pula kan. Kita tak tahu nak tengok movie apa. Kita cakap. Bacalah buku ni. Tak, tak, kena pula kan. Faham eh? Okay. Now, okay. Uh, yeah, yeah. Okay. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Boleh berawal ke? Ya, ya. Boleh awal. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-tuan uh, dan -tuan, puan-puan yang saya hormati sekalian. Terima kasih kepada tuan-tuan pengurusi. Uh, di sini kita akan uh, mula dengan uh, ramai orang nak sihat, nak kurus, nak ceria. Tapi tetapi mereka tidak tahu untuk bermula dari mana. Uh, sebab itu kita memperkenalkan uh, program yang uh, ditawarkan oleh... Bukan, bukan tak tahu bermula dari apa. Mereka tidak ada satu rancangan yang sistematik Mereka tidak ada satu uh, rancangan atau program yang sistematik Untuk membantu mereka Di mana itulah pasukan kami datang Untuk menawarkan satu program yang lebih sistematik Untuk memulakan budaya hidup sihat, ceria dan kurus Okey I, program kami bersistematik kerana ada tiga kiri. Pertama, oh, terangai, terangai ciri. Pertama, cerita ciri. Okey. Program, kami ini menawarkan uh, tiga ciri yang, yang penting iaitu uh, satu, kita menawarkan uh, yuran bulanan gym yang rendah. Ya, ya. Minta maaf eh. tadi ha, <laughs> kita kata program kita ada satu program yang bersepadu dan sistematik. Okay. Ha ianya bersepadu dan sistematik kerana hmm. pertama ya kita merekod dan menjejak setiap aktiviti uh, apa oh, tu Berkait berkaitan berkaitan dengan yang kita. Okay. Ha, ah ya pasal, pasal kita kata sistematik jadi saya ni nak dengar apa yang sistematik benar ni tiba-tiba yuran rendah. Apa kena pula sistematik <laughs> dengan yuran rendah? Okay. Ha, uh, ini, ini macam Din. Cakap nak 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 ajar KC lepas tu. Bahan pertama, paste tom yum. Eh, apa benda lah paste tom yum. <laughs> faham okay. tak? Bawang, uh, bawang, bawang, So, so kita mesti be careful sikit. Kan? Sama <coughs> so, okay. dengan. Okay. Okay. Okay, program systematic kami menawarkan. Apa, apa yang ciri sistematik tu? Ha? Okay, program kami menawarkan uh, tiga... Uh, susun atur yang sistematik yang pertama kita akan merekodkan setiap uh, setiap detail kita punya pelanggan untuk mengetahui uh, apa yang mereka lakukan harian rutin-rutin harian pekerjaan uh, Lepas tu kita akan menawarkan juga jenis-jenis nama yang bersesuaian ah uh, nombor 2 nombor 2 nombor 2 Nombor dua untuk sistematik. Ha, hmm. uh, kita akan bagi advice daripada segi untuk clearish intake. Hmm. Harian, uh, kita akan menawarkan tu dan satu uh, terakhirlah kita akan uh, membagi uh, memberikan satu uh, satu rutin uh, mingguan yang bersesuaian dengan uh, pekerjaan dan uh, dari segi BMI, berat, tinggi semua yang subscribe kami punya servis. Maka saya harap anda semua maka dengan itu saya harapkan anda semua subscribe kami punya servis kami mempersiapkan dan membantu sokong produk tempatan majulah Malaysia untuk negara. Okey, bagus. Tepuk. Ha, kalau kita kata produk kita tu sistematik, tunjuk ciri-ciri sistematik. Kalau kita kata buku kita tu penuh dramatik, tunjuklah sedikit ya drama-drama apa momen-momen dramatik dalam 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 novel kita tu kan okay? kalau kita kata senang kan okay? kita tunjuk kenapa senang nak masakkan KFC tu tiga tiga bahan ya bukan 10 bahan tiga bahan ya satu ayam dua tepung tiga telur ha, mana dapat lagi lagi senang daripada ni. <laughs> kan? Okay okey. Jadi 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 kita kena fokus ya. Eh? Okey, bagus. Okey Ustaz Wadi, tepukkan sekali lagi. Okey, Nobita. Saya. Okey, awak pula. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Salam. Um time PKP ni kita work from home, tak leh nak ke mana, kita duduk kat rumah. So kita rasa bosan bila rasa bosan kita bertambah stres dengan keadaan kat rumah keadaan sekarang yang apa makin naik kes. Hmm. so kita cuba mencari sesuatu untuk hilangkan stres so baru baru cari, ini, baru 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 ini, baru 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 saya tersempak telah, telah terserempak dengan satu YouTube channel ni. YouTube channel ni a uh, bernama Let's Game It Out. Hmm. Okay. Uh, dia menceritakan pasal dia YouTube. dekat YouTube ada banyak channel yang berceritakan bagaimana hmm. nak main game. Tetapi ini bukan channel tunjuk nak main game. Ini tunjuk bagaimana nak rosakkan game. Okey. Ha, ah, ni perkara okay. yang itulah okay. uh, kan. Okey. Okey, ah okay. Okay. Uh, dalam saya jumpa eh saya jumpa YouTube channel ni, dia menarik kerana dia ada banyak YouTube YouTubers yang buat stream pasal dia orang main game, cara nak main game apa semua. Cuma yang membezakan dengan YouTube channel ni dia dia bukan eh, dia ajar cara macam mana nak merosakkan game macam mana nak main game secara salah. Ha. So dia buka, dia punya fokus bukan bukan untuk bukan untuk fokus dia bukan untuk bukan fokus dia bukan untuk walkthrough ataupun untuk promote game tu secara secara kelebihan apa semua. Dia lebih kepada um, macam mana nak manipulasi ke, ke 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 kekurangan game tu. Dia punya um, power dia, dia, power up, dia, up power, dia. Dia, punya power, dia dia punya power up dia, dia punya dia punya apa nama benda tu? Item dia ah. ah. Sekejap <laughs> Nak susun Okey. Mm. Ah. Okay uh, Game uh, Channel ni menarik Sebab dia punya Cara dia, dia Dia tunjuk macam mana Cara bermain game cara yang salah ah, Dia ah. akan manip, Dia akan manipulasi Cara bermain supaya dia bukan hack dia just menggunakan jalan yang selain daripada jar jalan yang ya jalannya sepatutnya. Ah. Itulah kelainan channel ini. Itu, itu kelainan daripada channel ni. Ya. Ha ya, maka saya harap maka saya harap uh, channel ni dapat dapat membantu untuk uh, untuk kita ber untuk mengurangkan stres dengan melihat uh, cara bagaimana dia manipulasi dengan game satu, game dengan itu dengan satu secara, kelainan. dengan satu kelainan dengan satu kelainan yang agak mencuati. Okey, bagus. Ah, ha, tepukan. Dorita, bagus. Kalau oh, ada ada masalah. Ha, Penyelesaian kan? Ha, kan? Ah ha, baru jelas sikit penyesaian tu kenapa ianya menarik dan menyelesaikan masalah. Masalah kau stres, dah bosan. Ah ha, ini lain. Game sama. Game sama tapi tapi dia punya dia punya angle dia lain. Ha kan? Ya. Dia punya dia punya perspektif dia lain. Ha. Jadi kita bila kita main game sama lain pula cara kita main sekarang ni. Ha kan? Perspektif kita lain. Ya. Yeah? Okey, bagus. Okey, uh, sekarang ni Fazura. Oh, Fazura. <laughs> yeah, yeah. Ha, giliran <laughs> awak pula. Okey. Saya sure, eh. <laughs> Ha, apa masalah Masalahnya ramai orang mencari-cari nasi. Nasi kerabu. Asli, original. Banyak sambal, tapi tak tahu kat mana. Ha, ni saya nak bagi punya saya je. Ha, kat Kota Baru ada Oh, okay. Okay, uh, Assalamualaikum. Assalamualaikum. Uh, selamat petang uh, pada tuan-tuan, perempuan semua. Hmm. Okay. Uh, dah makan semua? Alhamdulillah. Okay. Belum, <laughs> makan tengah hari belum? Tunggu dengan hari belum? Oh, dah lambat ni, kena makan ni. Puasa. <laughs> okay. Oh, puasa. Okay, bagus. Okay, apa ni... Uh, uh kebanyakan orang memang ada mas, ada makanan kegemaran sendiri Okay, sebagai contoh saya uh, suka nasi kerabu. Uh, dia kadang-kadang kita teringin nak makan uh, makanan di kampung tapi tak boleh nak balik, tak boleh nak meritas negeri lagi sementara ni kan. Okay, jadi untuk uh, kalau kita teringin nak makan apa-apa, uh, kita perlu buat sendiri. Satu menjimatkan. Okay, boleh akhirnya uh, boleh google lah uh, untuk dapatkan resepi. Okay. Uh, kalau dah semuanya dah okey, dah, dah, dah tak ada apa-apa dah wabat, dah boleh meritas negeri, uh, nanti ke, uh, nanti cuti-cuti uh, Malaysia uh, kalau nak singgah ke negeri Kelantan, uh, bolehlah pergi ke kedai Lini Nasi Kerabu untuk ya, merasai ya, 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 uh, ya, ya, ya uh, Mas Mas apa dah. masalah ni, saya dengar ni. Oh? Saya tak faham ya, ni apa masalah ya. ni. Okey, masalahnya masalah tak boleh rentas negeri tapi suruh pergi Kota Baru. Tak faham apa masalah ni. Okey, masalah macam ni. Teringin nak makan masakan uh, kegemaran kita atau masakan ibu kita. Okey. Potong, potong, potong. Oh, Saya okay. kutu cakap. Ramai ramai orang mencari nasi kerabu oh. yang asli dan banyak sambal. Oh, ah, okay, ah kira. jadi kira. saya ah, nak memperkenalkan ah, restoran Lini di Kota Baru. Ah, itu perusahaan oh, okay. dia lah. Okay, oh, assalamualaikum. Okay, okay. Assalamualaikum. assalamualaikum. Okay, assalamualaikum. Salam. Okay, ah, okay, okay apa, apa khabar okay. semua? <laughs> okay, okay, ah uh, ramai orang. Okay, ramai orang. Kalian ramai orang teringin nak makan nasi kerabu yang original, yang asli. Okay, so uh, bolehlah uh, ni mencuba uh, di kedai uh, Lini Nasi Kerabu uh, yang uh, yang asli, yang original. Uh, Sambal-sambalnya pelbagai sambal dan pelbagai lauk paut. Okay, uh, jadi untuk menyelesaikan masalah uh, ini macam contohnya uh, kalau kita teringin nak makan uh, lauk Uh, ayam panggang ke Daging kambing uh, bakar ke Dekat sana memang ada semuanya uh, Cuma kita sediakan Duit je uh, Jadi kita, kita boleh uh, makan Apa yang disediakan dekat uh, Kedai tersebut Okay <laughs> Okay so Saya uh, harap uh, um, Semoga uh, kia Wabak ini dah habis uh, Dah boleh kita melintas negeri dan sesiapa nak bercuti cuti Malaysia, uh, nak pergi ke Kelantan, bolehlah singgah ke kedai uh, tersebut untuk merasakan, uh, merasakan nasi kerabu original yang asli um, di kedai tersebut. Okey, boleh. Okey, bagus. Okey, bagus. Okey, tepuk. <laughs> Okey, bagus. Ha, jadi cuma bila kita benar-benar nak pujuk, dah ada dah masalah, dah ada dah tu. Isi dia, isi dia kita panjangkan sikit lah contoh-contoh lah dia sebagainya kan Okay, oh, okay, okay, Ha, Tapi dah, dah, dah betul lah tu Kita ada masalah Kita bagi cadangan penyelesaian dia Bagaimana penyelesaian kita boleh mengatasi masalah itu Kemudiannya kita ada satu ayat seruan ha, nah, Lengkap tu Okay Okay, bagus Pak Zura Okay Okay, satu ayat Ika Oh, Ika <coughs> Ada-ada Okay, Ika pula Start. boleh okey, Boleh, Jom kita tepuk tangan. Satu, dua, tiga. Tepuk. Tiga, over tiga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Okey, sebelum mulanya saya akan bagi dua masalah. Sekejap ya, video saya ni tak pin. Dua masalah yang saya akan bagi. Iaitu sekarang satu, kita berada di waktu pandemik. Kedua, So, pandemik ni yang telah berlarutan daripada tahun 2019 sehingga 2021 dan dianggarkan akan berlarutan lagi sehingga 2024 mengikut kata WHO. Dan kedua, kebelakangnya rakyat Malaysia ini ataupun boleh dikatakan secara generalnya umat Islam dengan knowledge-knowledge yang sepatutnya kita telah mendalui Eropah tapi sekarang kita sudah di belakang Eropah. Sebagai contoh yang boleh saya bagi, <coughs> pada waktu baru-baru ini, Abid Liu buat live pada lebih kurang 12 tengah hari, hari Rabu minggu lepas kalau tak salah saya. Pada tangan, waktu jangan, itu telah <laughs> Oh, tangan. Pada waktu itu telah ditonton oleh 3 juta rakyat Malaysia dan pada waktu sama, hari yang sama, waktu yang sama, pukul 12 hari Rabu juga Tengku Zafrol iaitu kita punya Menteri Kewangan buat live juga dan ditonton hanya oleh 300 orang saja. Jadi itu kita boleh nampak bermakna betapa berbezanya is uh, betapa berbezanya education ataupun maklumat yang diserap oleh rakyat-rakyat Malaysia. Okey, jadi solution yang saya akan bagi saya akan bagi pada tuan-tuan dan puan-puan uh, seorang pensyarah uh, yang aktif di dalam Facebook yang selalu menyediakan, yang selalu mempresent pelbagai jenis benda yang related dengan pandemik dan juga ilmu-ilmu yang boleh meningkatkan diri kita so tiga solution yang saya boleh bagi iaitu dia akan memberi segala fakta yang berkaitan dengan sejarah, jadi first kita boleh belajar daripada sejarah dan kita akan lebih mengetahui tentang sejarah uh, kedua, ia boleh melajangkan pemikiran kita disebabkan segala info-info dia -info adalah te uh, adalah tepat telah dikaji dan juga berdasarkan uh, fakta Okey okey. Okay. Dan yang ketiga kita, kita boleh uh, fokus dan le boleh lebih fokus dan boleh membina diri diri sendiri kita, diri kita sendiri supaya kita lebih menumpukan kepada pengembangan mental dan fizikal kita, knowledge kita daripada kita lebih me merisaukan isu-isu yang boleh kata sebagai lalat berkebangan di Keliling nyamuk pertubangan di sekeliling telinga kita. So nyamuk Okey. salah. Asyik salah. Betul lah tu. Tak tahu. Dan pakai je lah Okey, entah bagus tu. Ha, nah, okay. Uh, bagus tu. So orang yang akan saya perkenalkan ialah Omen Necropis. Jadi anda boleh cari nama dia di dalam Facebook. Okey, so, tak apa. Okey, uh, kita maka terus ya Azrul. Okey, uh, maka dan akhir sekali carilah nama beliau dan uh, langganlah langgan langgan follow lah ikuti ha, follow, lah. lah. follow lah. beliau okey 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 bagus terima kasih ha, jadi awak tadi apa masalah dia ke masalah pandemik dengan uh, ilmu ni lah maknanya betapa rakyat ni, berapa orang Islam ni kurang ilmu kurang ilmu lah tapi oi oh, pandemik <laughs> jadi uh, kurang inilah kaitan kurang kaitan lah eh, yang masalah tu dengan dengan apa tu uh, Facebook tu ala apa oh. tu Facebook page itu laman Facebook tu ya yeah, kurang sikit hmm hmm Ah uh, okey sebab dia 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 lebih kepada Uh, ramai daripada kita ya yeah, uh, tidak ada pengetahuan yang mendalam berkaitan oh. dengan uh, ilmu falak. Ha oh, right. uh, okey ramai kita sebenarnya kita ni ee uh, cetek uh, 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 dalam hal-hal ilmu falak. Ya. Yeah? Ha uh, jadi saya nak uh, jadi untuk mengatasi masalah ni saya cadang kepada anda semua langgan website langgan page ini Omer necroface kerana melalui langganan anda jika anda follow anda ikut anda akan belajar banyak perkara tentang ilmu falak tentang bintang-bintang bulan-bulan planet-planet galaksi dan juga matahari kita ya contohnya saya sebelum ni saya tidak tahu bagaimana kejadian ataupun aktiviti sunspot dan sunflare boleh uh, memberi kesan kepada kehidupan kita di bumi Saya tak tahu langsung Tetapi setelah saya membaca Dengan penulisan uh, uh, Omen ni Maka saya faham bahawa saya faham Rupanya aktiviti sunspot dan sunspot tu Memainkan peranan yang amat besar sekali Ya dan mengikut sejarah Data-data yang diprosesnya Yang dibentangkan olehnya Setiap kali berlakunya uh, pengurangan dalam aktiviti sunspot maka serentak pada masa yang sama di bumi kita akan mengalami masalah pandemik Ianya telah berlaku semasa uh, wabak spanish flu semasa wabak the black death dan uh, terkini sedang berlaku juga wabak pandemik covid serentak juga dengan pengurangan dalam aktiviti uh, sunspot. Contoh lebih kurang lah kan. kan? Ha, jadi kau nak belajar lagi, banyak lagi benda nak belajar. Ha, kan? Ha, pergi sini lah. Ha, pergi follow page tu. Ha, okay? Dan saya menyeru kepada anda semua, ikutlah. Kan? Lagipun Omar ni pun melalui pembacaannya, saya faham dia ni orang Muslim, jadi kita pun sama-sama belajar daripada astronomer. Ha, okay? Uh, ahli falak Muslim kita. Okay, okey? Boleh eh? Boleh. Uh, jadi barulah ada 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 connection dia problem penyelesaian hmm. ha, uh, lepas tu uh, dengan seruan kita. Okey. Okey, bagus Ika. Okey, terima kasih. Tepukan. Okey, Lofa. Lofa, apa dia pula Lofa hmm. ni? Okey. Uh, okay. Ah, masalah dia. Ah anna okey. Hmm. Tak tahu masalah tak tahu nak langgan tak oh. langgan YouTube Kalau, apa yang uh, yang berfaedah. Rasa a uh, utamanya pada a Ambil uh... dekat. Masalahnya hmm. mudah je, masalahnya ya kita tidak tahu. Ya. YouTube channel mana yang sesuai untuk kita langgan. Jadi saya cadangkanlah langgan uh, YouTube channel uh, kan terus ya. Ha uh, okey. Bismillah. Uh, Bismillahirrahmanirrahim. Okey, Assalamualaikum. A uh, sekarang a uh, kalau uh, sekarang ni uh, nak mencari YouTube channel yang uh, bagus untuk langganan untuk kita subscribe uh, kalau anak-anak uh, muda sekarang ni uh, saya cadangkan m uh, apa subscribe uh, YouTube channel Rizman so, uh, Live. Itu tak ada masalah. Uh, itu tak masalah. Itu tak masalah. Ayat murah dia mudah je. Ayat ni mudah je. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hmm. Ada berjuta-juta YouTube channel dan ramai okay. orang mencari-cari dan bertanya apakah YouTube channel yang paling sesuai Dan positif yang patut mereka langgani. Okey. Ah, ramai orang mencari-cari tak tahu. Ah, jadi okay. saya nak berikan anda website yang ini. Langgan okay. website ni. Ah. Ah uh, okey, Assalamualaikum. Salam. Uh, uh, okay okey, uh... Dalam banyak banyak uh, YouTube atau uh, kalau sekiranya kita mencari dalam banyak- banyak YouTube uh, daripada influencer ataupun daripada orang-orang yang mungkin uh, kita kenali uh, para ilmiah ke para uh, apa ni influencer ke uh, saya lebih tertarik untuk mencadangkan kepada semua untuk subscribe. Uh, youtube uh, saudara Hizman Uzi uh, okay, untuk kejap-kejap ha? masih okay. tak jelas apa masalah dia. Masih tak jelas? Ah hmm? uh, masih masih tak jelas apa masalah, masalah Yang ya nak diselesaikan di sini. Jadi kena lebih jelas. Okey uh, okay. um. uh, ramai hmm. orang mencari ataupun bertanya-tanya. Uh, okay. Apakah website yang sesuai untuk mereka langgan ya yang boleh memberi dorongan positif kepada kehidupan mereka hmm. ramai orang tak tahu apa website yang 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 boleh membantu okey ah uh, Allahuakbar okey ni lain rombak eh okey okay. assalamualaikum um, mungkin Uh, ramai yang mencari uh, YouTube yang bagus untuk uh, uh, diri sendiri ataupun anak-anak ataupun ah uh, sesiapa kawan-kawan uh, pun boleh kita cadangkan yang ber, yang mencari uh, satu YouTube yang uh, atau apa input-input yang nak kita dapat uh, yang positif yang nak kita cari untuk mengubah hidup untuk penghijrahan daripada baik daripada uh, yang dulu jahil ke ke yang lebih islami ataupun uh, dan uh, boleh juga untuk uh, menambah ilmu-ilmu berkenaan uh, komunikasi presentation okay. bagaimana nak confident uh, saya cadangkan untuk kita a uh, uh, Subscribe uh, YouTube saudara Hizman Huzi dan uh, YouTube ni bukan saja ada perkara-perkara yang ilmiah yang islami tetapi juga ada perkara-perkara yang uh, yang ramai orang tak tak uh, ulas dan uh, tidak uh, apa tidak ada dalam youtube YouTube yang lain ah uh, contohnya okay, contohnya pertama contohnya kedua uh. tiga okey bagi contohlah okey lepas tu okay. maka uh. saya menyeru maka okay, contohnya contoh, uh, tak contoh, contoh tak. Tak apa contoh uh, apa okey dah okey okay, maka dah. saya menyeru uh, saya mengajak semua untuk uh, subscribe sekarang youtube tersebut uh, Alamak lama hilang yang subscribe sekarang YouTube tersebut dan uh, lihat video-video dia uh, daripada uh, awal pembabitan dia hingga sekarang subscribe okey bagus okey bagus tepukkan tepukkan okey okey pasti kalau ada masa memang kita boleh terus dan uh, kita boleh uh, bagi contoh-contoh sesuai dan sebagainya ya itu tidak jadi masalah okay. ya. Okey, jadi bagus. Tahniah saya ucapkan kepada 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 Lofa ya. Okey, uh, jadi apa yang saya nak buat sekarang kita lihat jam 1 ya. Jadi apa yang saya nak tunjukkan kepada anda sekarang adalah cara bagaimana kita boleh uh, hmm. mengubah PowerPoint, slide-slide PowerPoint kita supaya ianya lebih menarik. Ya, sebab lebih menarik dan lebih cantik. Ha, nampak pun lebih lebih apa tu uh, lebih profesional ya. Okey, sebentar. Saya nak cari dulu di minus di minus ya. Eh. tu, okay saya nak share screen. hey, lagi. Okey saya nak share screen ya Okey Jadi saya nak memperkenalkan kepada anda Dua fungsi Ya di powerpoint Yang boleh membantu anda Untuk Menyediakan powerpoint yang Lebih cantik dan juga Lebih menarik Okey Okey, jadi yang pertama sekali adalah fungsi uh, Smart Art Graphics. Okey, fungsi Smart Art Graphics. Jadi apa yang dikatakan fungsi Smart Art Graphics ni? Guna untuk apa kan? Okey, jadi selalunya orang yang menggunakan PowerPoint dia akan banyak menggunakan bullet point. Ya? Yeah? Bullet point. Contohnya jika saya Menyediakan slide Yang bertajuk Elements of 5S Okay Elements of 5S Ciri-ciri ah, 5S Okay, elements of 5S Apa ni, fine uh, Swipe Shine Standardize Apa satu lagi eh? Swipe, shine, standardize, sustain. Lah apa satu lagi ni baru lupa lah eh. Siapa ingat apa satu lagi? 5S? Swipe, Sweep. Okay, sweep. Sweep ya. Yeah. Okay, saya tulis sweep. Okay, saya tulis sweep. Okay. Sweet. okay. Okey, jadi biasanya orang akan buat macam ni je lah. Lepas tu dia cerita lah. Okey, yang ini amat membosankan. Ada cara yang lebih uh, lebih mudah ataupun lebih uh, lebih cantik untuk kita memapar, lebih menarik untuk kita memaparkan elemen-elemen ini. Okey, mudah je cara dia. Tengok yang pertama saya nak highlight ni, saya highlight petak ni. Yang ada bullet point ni. Kemudiannya saya nampak saya pilih ni convert to smart graphics. Nampak tak? Uh. Nampak tak smart convert to smart graphics? Nampak eh? Uh. Okay Okey, saya pilih. Okey, jadi bila saya pilih saya akan diberi banyak pilihan. Apa yang saya nak lakukan dengan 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 apa tu dengan uh, dengan uh, bullet point tadi tu. Oh ini konsep ini bentuk ukuran macam ni, macam ni. Katakan hmm, saya nak gunakan yang ini Dah saya pilih je ha, Kan mudah je Saya tak suka warna dia Tukar warna Tak suka warna ni Tukar lagi ha, Tu lah 5S elements Elements of 5S Kan Okay ha, Sekali lagi Okay Okay saya highlight ni saya highlight. Lepas tu saya pilih convert to smart graphics. Saya pilih mana yang saya nak pula sekarang ni. Saya tak suka yang Tak suka. Saya pilih yang lain pula. Saya nak pilih proses. Okay, katakan saya pilih yang. Saya pilih yang. Okay, katakan saya pilih yang ini. Nampak? Dia tukar. Mungkin okay, nak tukar warna. Tukar warna. Tukar warna. Okey. Ha, jadi jadi yang ini mudah untuk saya tukar daripada daripada bullet point saya tukar kepada ini. Masih tukar lagi tak suka ini. Pilih lagi. Hmm. More layouts. Apa yang saya nak ni eh? boleh juga saya tukar nampak ha, jadi jadi kita boleh tukar warna kita boleh tukar design dan sebagainya jadi ini dipanggil sebagai smart art graphics ya smart art graphics Itulah yang pertama yang kedua adalah penggunaan design ideas design ideas ya okey jadi jadi uh, katakan ini kita buat 5s project Okey tajuk dia Smart uh, 5S project. Okey saya nak bawa anda kepada laman web Google Chrome kerana nak tunjuk anda saya mencari gambar di situ. Okey. Nah jadi kan saya nak search search apa? Gambar kilang sesuai lah ya. Okey. Factory Menggunakan gambar kilas, saya pilih factory. Pilih image. Hmm. Engineer pula. Hmm. Katakan saya nak pilih yang ini. Gambar yang ini. Okey, saya dah pilih. Saya akan uh, copy copy image. Lepas tu saya kembali ke PowerPoint saya tadi. Okey. Tak perlu ini. Saya paste balik gambar tadi. Kemudiannya nampak tepi ni saya, design ideas. Saya klik design ideas. Eh. Okay, saya klik design ideas. Ha, nampak? Lepas tu design ideas ni dia akan bagi cadangan. Ya, Dia akan mencadangkan uh, beberapa design untuk kita pilih. Yang ini ke? Yang ini ke? Atau yang ini ke? Nak beli yang ini ke? Beli yang ke? Tak suka ni boleh pilih lagi. Hmm. Ada lagi design ideas. Ambil lagi design ideas. Kita hmm. tengok yang tadi ni. Ni cantik ni. Okay. 5S di 5S project. Okey, jadi kita tengoklah. Saya dah buat yang ini. 5S elements. Okey. Ah, katakan saya dah buat guna dah dah buat apa tu? Dah saya sediakan dalam bulup, bentuk bullet point. Saya nak gunakan uh, design ideas. Oh, boleh juga. Ha, tengok apa dia kata cadangan dia. Okey, yang ini ke? Yang ini ke? Siap dengan ikon dia sekali dia siapkan. Jadi ada ideas apa lagi yang nak cadangkan? Hmm, saya pilih ini. Okey. Ha, jadi menarik ke tidak? Menarik, menarik ke menarik. tidak? Cepatlah. Menarik. Ha, cepatlah, cepatlah saya sediakan. Ha. Cepat kan? Ha okey. Ha Tapi jadi logo, logo sweep tu dia macam follow word ah. Follow oh, dia, dia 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 kita kalau guna bahasa Inggeris lah eh. Ah, kalau oh, bahasa aku Inggeris aku aku lah, dia, akan, dia akan cari dia akan cari ikon yang sesuai dengan maksudnya. Oh, okay, tengok ah yang ini, yang ini sweep lah, Swipe, no? sweep. Ha, ah, sweep betul bagi gambar. Oh, aku gambar oh, betul gambar gambar nyapu kan? Ha. Ini tak sesuai ada ke tak dumbbell pula. kalau ah, ada masa ini, dia tukarlah. Ha, oh, tukar, tak tukar boleh tukar. Okay, change graphic nampak? Change graphics. Change graphics from icon. Okay, swipe. Ha, uh, kau oh boleh juga kita cari kat situ. Bentar, eh. Hmm. Kita eh. Swipe. Swipe. Apa yang sesuai kan? Oh, kita kekalkan dulu nanti kita cari apa yang lebih sesuai kita gunakan T icon dia, ya. Okay. Okay. Nah jadi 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 uh, apa yang saya nak anda lakukan sekarang adalah uh, pertama sekali ya yeah, uh, saya. Kalau anda ada menggunakan PowerPoint, ada pernah menyediakan PowerPoint apa-apa, mungkin anda boleh menggunakan Powerpoint yang dah sedia ada pun boleh juga, ya. Uh, untuk anda uh, mencantikkan PowerPoint tersebut, ya, yeah, mencantikkan PowerPoint tersebut, saya nak awak guna elemen dua ni, fungsi dua ni. Pertama, Smart Art Graphics, ya, yeah, Smart Graphics, dan yang kedua menggunakan design ideas. Okay, explore dulu. Cuba dulu. Ha, ni convert to smart graphics. Lepas tu yang kedua tu adalah gunakan design ideas. Design ideas. ya, eh. Smart graphics dan juga design ideas. Okay. Ha, yang ini guna, gunakan satu tajuk dalam bidang kerja awak? Okay. Saya tanya. Ya. Yeah. Uh, dia hanya untuk Microsoft tahun berapa yang eh, ada fungsi ni ke? Daripada 2013. Okay. Okey, Yang ini, Smart Graphics okay. ni daripada tahun 2013 ada. Jadi ya, saya pasti ya. awak semua ada. Okay. 2013 ada. Okay. Design idea ni adalah Bermula dari Microsoft 365, Microsoft 365. Okey, saya harap high tech adalah. Sebab high tech ni kan uh, syarikat teknologi. Hmm. Betul tak? High tech syarikat teknologi kan? Ha, uh, patut adalah. Hmm. Ha, uh, Okey, ha, uh, jadi jadi edisi Microsoft 365. Okey, edisi Microsoft 365. Okey. Okey. Ha, kalau tak ada design ideas, tak apa. Guna, hanya gunakan smart art graphics sahaja. Ya, gunakan smart art graphics. Okay. Uh, kalau buat yang baru boleh. Jangan, jangan lebih, lebih daripada 5 slide. Okay, sama juga. Mulakan dengan satu masalah. Lepas tu, apa penyelesaiannya? dia? Solution dia? Ha, lepas tu, seruan dia. Okay, berkaitan dengan tanggungjawab dan juga kerja anda. Ya, berkaitan dengan tanggungjawab dan juga kerja anda. Ha, kalau CE tu cerita pasal problem lah. Problem apa? <coughs> ha, selalunya nak mengajar, nak mengajar apa? Nak mengajar guna fungsi ini, fungsi itu dan sebagainya kan? Okay, ha, jadi step 1, step 2, step 3 ha, boleh guna boleh guna smart graphics. Okay, kalau HR, apa masalah dia? Masalah dia susah nak dapat pekerja ke? Banyak orang tak jawatan ke? Apa masalah dia? Masalah uh, package insurance tidak memuaskan ke? satisfaction index rendah ke apa sebenarnya? Okay. Berkaitan dengan kerja anda. Ya, berkaitan dengan kerja anda. Tak lebih daripada 5 slide. Tidak lebih daripada 5 slide. Ya. Okay. first identify problem. Okay, then talk about your uh, solution. Okay, lepas solution, kita talk, kita check up uh, solution. Okay, what? 3 Okay Okay, so I'll start dengan identify problem. Lepas tu, what is your solution? And then, what are the three features of your solution? Akhir sekali, call to action. Satu ayat seruan. PowerPoint preparation practice. Yeah. Okey boleh vale. dan ha, sekarang masalah berkaitan dengan kerja ya. Masalah tempat kerja, okey. Masalah project over overdue ke? Masalah contract staff berhenti kerja ke? Ah uh, mula-mula first slide tu kira title kan? Ha title lah. So second ikut ni lah identify problem, solution, feature one, feature two hmm. sampai ayat seruan Ha, ah, ayat, ayat seruan betul. Tapi ayat seruan tu tak payahlah nak nak tulis slide pun. Oh, betul tak payahlah. Nah, itu macam je lah. Ah, Saga. hmm. Okey. Boleh tak? Siapa sini yang ada design ideas? Hmm? Ada design ideas? Ada. Tak ada design ideas? Tak ada. Ah kesian, tidak ada design ideas. Pergi minta IT department. <laughs> Okey, ha ah, jadi design ideas ni mudah dan membantu. Tapi kalau tak ada kita guna ni je. Kita guna Spark Graphics ya. Eh? Ah, ha saya tunjuklah sekarang ni yang kalau kalau tengok canggih-canggih tu Ah, jangan jangan kita apa tu tertipu kan. Ha, ah, dia, dia, guna design ideas je. Okay. Ah, dia guna design ideas Jangan tertipu eh. Nanti tengok laptop satu lagi. Ah, nanti tengok laptop satu lagi. Okay. Okay. Hmm. kita rehat jam satu ya. Eh. Tengah sedia, tengah, tengah, tengah buat powerpoint ke tu? Ya. Yeah. Ah, uh, okay. Uh, Lofa tengah, apa problem Lofa kali ni? Saya eh, tak ada design idea sini. Cari juga. Okay, kalau tak ada tak apalah. Kalau tak ada kita. Banyak kita... Kan, kena, ah. memang ada. Ah. Eh. Uh. Saya, saya buka laptop office. Ni laptop rumah pakai kan kat rumah tak boleh pakai laptop ofis nanti budak-budak main lah habis. Hmm, betul. Ha betul. Tapi saya nak tanya apa apa kali ni presentation ni pasal apa? Ha, Pembentangan ni pasal apa? Pembentangan pasal Ah, apa problem dia? Ah. Ha. CDPR. Pasal customer complain? Ada? Oh, Pasal customer complain ke? End user complain ke? You customer service kan? Eh, saya bukan. HR. Oh, HR. Ha, HR. Ah, ha. Yang sudah sudah ni yang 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 datang program saya baru-baru ni. ah ha, yang seorang tu dia present tentang lah apa perbaiki ataupun menambah baik package insurans. Ah ha. Nak tambah lagi, nak bagi cadangan dia nak bagi insurans ini, insurans gigi dengan insurans cermin mata Ada tu pula nak bagi insentif kepada, masalah dia apa? Masalah Terlalu banyak cuti MC, jadi cadangan dia apa? Cadangan dia nak Bagi uh, insentif uh, 5 hari cuti tahunan tambahan bagi mereka yang langsung tidak meminta cuti MC, menggunakan cuti MC. So, ada juga. apa apalah Okey, Okay. Nah, hmm. ha, jadi apa problem dia? Bonoci? Oh, tak ada. Oh. Ha, tak apa nak guna balik yang saya sebut tadi tu boleh tak? Okay. Ah, ha, ter terlalu banyak cuti MC. Itu problem dia. Jadi apa solution dia? Ah, cadangan untuk kita ah, bagi reward kepada mereka yang langsung tidak menggunakan cuti MC, kita nak tambah 5 hari ah, kepada cuti tahunan mereka. Apa ah, boleh juga. Lebih kurang lah eh. Okay. Monochi. Monochi. Ya. Engkau Kau pula apa problemnya? Saya <laughs> cuma problem saya tak ada slide. Baru nak buat slide. Yelah apa. apa? Hmm. Yelah slide tu tentang problem apa. Job scope CE lah. Ya. Boleh tak? Apa dia? Job scope CE. Job. Ada problem ke job scope CE? Ada problem? Boleh? Job scope terlalu banyak, job scope terlalu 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 am? Ha. tambah baik. Ha. Ha, tapi apa? Terlalu terlalu banyak ke? Terlalu berat ke? Uh, terlalu banyak. Terlalu banyak, job scope terlalu banyak. Ha, jadi job scope terlalu banyak. Okey. Ha, sebenarnya masalah apa? Masalah ramai CE tertekan, stress, stressful. Kenapa stressful? Kerana job scope terlalu banyak. Ha, ini cadangannya untuk kita perbaiki job scope itu. Okay. Ha, ini, ini, ini presentation kepada management lah ni kan? Ya. Yeah? Okay, Den. Den, or Den. Ya, bang. Ah, ha. Awak nak cakap pasal apa? Ha. Uh, sebab kerja saya lah. Sebab selalu saya punya kerja lebih kepada bahagian pekerja asing. Ha, ah, so, pekerja kalau, asing? Ha, uh, ha. Uh, so macam uh, end user ni kalau nak daftar pekerja asing sekarang ni dia kena semak dengan bahagian perkeso. Ah, okey. Uh, so saya, saya kena ajar dia oranglah uh, nak semak macam mana. And then data pakai satu ada masuk ke tak masuk ke kadang ada uh, apa ni data dia tak sama ah so kena compare benda tu macam ada, benda ada, ni kita baru ada, jugalah. Jangan ya, jangan jangan banyak sangat. <laughs> nanti panjang sangat pula nanti siapa call saya tak. Pih satu je. Contohnya uh, end user tak tahu nak semak uh, caruman uh, caruman pekerja asing. Hmm. Macam tu ha, jadi jadi kita nak kita tunjuklah step-step dia dengan okay, screen, boleh. dengan screenshot dia kan. Ah. Uh. Uh, ah okay. step-step dengan screenshot bagaimana nak menyemak caruman untuk bekerja asing. Lepas tu akhir sekali gunalah. Cubalah semak sendiri. Ah uh, lagi cepat. Ah okay. uh, tak payah apa yang nak hubungi saya setiap kali kan. Ah. <laughs> uh. Ika Ika oh Ika. Ika Kasilas. Ha ya. Okay, Ika saya kasih lah problem yang ini apa? Tentang ni. Ah, uh, HR. HR? Uh, hiring apa? procedure. Apa hiring procedure dia tu complicated ke apa? Uh, tu asal, saya tengok ada tiga problem ke ataupun nak buat satu problem je? Buat oh, satu problem je. Satu problem, problem je. Ha. apa? Oh, Bagi satu. Okay. So, kalau problem dia je apa well, uh, right candidate lah. Huh? Maksudnya nak dapatkan kandidat yang betul-betul kita nak. You, recruitment problem lah. Ah, ha, recruitment problem lah. Ah, ha, so, recruitment problem. Jadi actually the problem is not getting the right candidate. Hmm. Okay, not writing the right, not getting the right candidate. Okay, itu problem dia. Ha, lepas tu you bagi lah penyelesaian dia kan. Ya, yeah, how to overcome, how over, how to overcome that problem kan? Ha, uh, satu mungkin, mungkin you punya job description dalam advertisement you tu kena lebih, kena lebih tepat. Ini terlalu, mungkin terlalu general kan? Lepas tu nombor dua, mungkin uh, tempat kita mengiklan tu mm -hmm. salah tempat. Ya kan? Hmm, Ah, uh, hmm. Mungkin, mungkin ada website untuk khusus untuk IT professional tapi you all advertise dekat job street ke apa ke, ke mungkin not specific to IT professional mungkin lah kan? Ah, uh, so so that can be the solution. So lah eh. Okay, hmm. or, or number three, it can be also a, a remuneration issue. Ah, uh, not the right candidate tapi nak bayar macam macam ciput. I Mereka dapat apa? Hahaha. <laughs> Betul, oh, betul tak? Ah, betul. Ah, <laughs> nak nak yang experience. <laughs> tapi nak bayar. Nak bayar RM2,500. Nak apa experience. Ah, so tak boleh lah. So you need to revise your your expectation lah. Kalau RM2,500 hmm. you cannot get better experience. Kalau nak more experience then kena up lagi lah RM7,000 ke RM8,000 ke kan? Ya? Yeah? Hmm, betul. Ah, okay. Fazura, Fazura, Fazura. Ya. Yeah. Ah, yeah. Fazura apa problem Fazura? Uh, memandangkan saya uh, buat untuk projek yang formema formema okey uh, so uh, saya saya uh, untuk macam contoh contoh masalah yang kita hadap yang kita lah daripada pihak uh, formema dan macam mana contoh masalahnya daripada yang saya yang kita perlu buat ambil satu je ambil satu je masalah ni eh? satu je ah uh, okey okay. satu je kalau satu sampai aku lima tak habis satu je Ha, lepas tu, bagilah step -step dia bagilah step-step dia. Satu, dua, tiga, kan? Macam tu ha, screenshot okay. dia ke apa ke. Contoh masalah okay. apa? Oh, memang. Ha, okay, contohnya kalau kita dapat daripada user, tak boleh access sistem dia. So penyelesaiannya simple je. Kadang-kadang dia kena restart balik PC, macam tu Ah ha, ha, Bagi, okay. Ngajar, okay. Ha, nanti saya hatilah bagi contoh-contoh lagi lah. Ha, bagi contoh ya. Eh. Okay, guna guna ikon boleh, guna gambar boleh ya. Eh. Okay, Tapi guna screenshot boleh. boleh. Design tak ada lah. Tak apa, tak apa. Smart art design tak apa. Kalau tak ada, kita guna itu, Smart, smart art graphics. Kita belajar pula guna smart art graphics. Okay. Smart art. Yang petak-petak saya tunjuk tadi tu. Oh, okay, okay. Uh. Okay, ha, guna smart art. Kalau tak ada tu guna smart art ya. Eh. Uh, okay, Ustaz Wadi. Ustaz Wadi. Iya, iya saya. Ya, Ustaz Wadi, apa apa isu yang nak dibentangkan pada petang ini? Okey, Ini uh, ni saya buat based on project eh. Ha, uh, KL3. Apa dah? Kel lagi? Ah tak, uh, tak, saya project BSN dengan JPN. JKM. JPN Jabatan Pendaftaran Negara. JPN. Ah okey. Ah ini ada modul warga negara lah apa semua kan. Ah, ha, tapi kita orang mau pada mainframe lah. Mainframe, okay, okay, okay. Jadi apa isunya? Okay, uh, untuk projek uh, isu dia tiga. Ini saya letak yang simple dan senang nak uh, elaborate. Satu timeline, second budget, uh, tiga training. Hmm. Okay, solution. Jadi... Uh, okay, untuk timeline ni dia impact sebab kita ada MCO. So banyak benda-benda uh, yang tergendala hmm. So apa okay. yang kita Okay Ustaz, Ustaz Wadi Saya ingat kita ringkaskan Aha. Antara tiga masalah tu Pilih satu masalah je Sama ada masalah timeline Atau masalah manpower Atau masalah Apa tadi tu budget eh Saya ambil training lah senang sikit Training, ha, masalah training Okay ha. so masalah training okay so you jadi masalahnya uh, training apa apa khusus pada masalah training ni? Okey, training ni dia terjadi isu bila mana uh, trainer tu daripada overseas Trainer tu daripada overseas? Ha. Ah, ah okey. Apa boleh masalah bila nak masuk sini kan? Dia ada ah. Uh, prosedur company tu sendiri yang susah nak deploykan dia punya staff. Ah, uh, tu negara-negara tu sendiri punya polisi. Hmm. So okay. dia civic chair Ha. Jadi jadi masalah dia dah setahun tak dapat kendak training ataupun tak ada training kan. Ataupun mm -hmm. kita tak dapat uh, apa tu uh, trainer yang yang specialist untuk uh, satu topik itu kendak training. Sebab dia orang daripada mm -hmm. overseas. Mm -hmm. Okay. Uh, so your solution? Satu, dua, tiga. Solution dia apa kan? Ah, uh, okay, okay, okay sama remote learning ke nombor dua kita kita subscribe tu tak tahulah subscribe tu apa-apa sistem yang ada all this IT training ke kan ya yeah? <tune> ha, lepas tu kita mungkin nak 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 buat reward system supaya staff kita motivated pergi sendiri belajar pun boleh juga kan ah ha. okey jadi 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 you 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 sediakan powerpointnya sesuai ya Ha boleh boleh. Okey. Okey, Tony. Oh Tony. Tony? Oh uh, katanya. Yeah, Okey Tony. Baru baru masuk. Tony baru masuk. Okey, Tony masuk. Uh, tak tuan. apa. Yang lain ni kita dismiss dulu ya. Kita dismiss dulu yang lain ni. Nanti saya cakap dengan Tony apa yang perlu disediakan. Okey. Okey, tuan-tuan dan puan-puan. Ah uh, masa sekarang 1.07 tiba masanya untuk kita rehat tengah hari sehingga jam 2.30 ya. Kita rehat tengah hari sehingga jam dua setengah. jadi cukup masa untuk kita makan dan juga kita solat dengan selesa insyaAllah ya. Okay. On. On camera. On microphone. Apabila saya bilang satu, dua, tiga. Serentak kita jerit. Lapar. Lapar. Lapa. Lapa. Ayam goreng KFC lagi ke, Din? apa. Dah habis lah. Dah habis, dah habis. Dah habis, dah habis. Pergi masak lagi lah ayam goreng tu. Okey. Ah. Satu, dua, tiga. Lapa, Lapa. Lapa. Okey, lapar Kita jumpa ya. Jam dua setengah. Okey, Tony. Okey, tak apa. Macam tu nak tanya sikit. Ya, ya. Ha, untuk yang solution tu kan, satu point satu slide ke atau satu point satu slide Satu point satu slide, lepas tu kena elaborate lah. Ha, elaborate lah. Ha, tapi, Mana tapi tapi, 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 elaborate kat situ. Jadi satu elaborate point, waktu presentation. letak dua tiga, dua tiga perkataan, key point dia. Lepas tu tunjuk gambar, ambil gambar apa-apa yang sesuai ke. Kan? Ha, lepas tu yang lain tu kita secara lisan kita sampaikan. Ingat ya. Eh? Uh, PowerPoint is audio visual aid. Is visual aid, bukannya memory aid. Visual aid. Uh, untuk yeah, bantu audience faham. Jadi contohnya tadi Din lah. Dia tunjuk gambar KFC dia ayam goreng dia kan. Uh, okay. Ataupun tadi uh, siapa -siap, tu Bonucci tunjuklah gambar. Gambar apa tu? Gambar, gambar buku dia. Gambar apa tu filem yang Syamsul Yusof buat tu kan. Poster filem tu dan sebagainya ya. Uh, you, you tadi apa, apa tajuk dia? Apa apa problem yang nak you settle uh, ni? not getting the right candidate. Not getting the right candidate. ha, ah, dia so. like, macam ada tiga lah kan. Hmm. Ah, yang pertama remuneration kan. Okey, jadi hmm. remuneration tak gambar remuneration tu dia dua tiga. Ah, apa tu ah, apa tu market rate lah apa semua kan. Ya. Yeah? Hmm, okay. Okey. Ah, ha, lepas tu nombor dua Ah, uh, is apa tu Ah, uh, uh, apa tu uh, placement of uh, advertisement. Uh, jadi nak place advertisement tu kat mana pula? Ha uh, tekanlah oh, nak, kan. nak, nak nak letak advertisement tu dalam harian metro pula. Uh, kan? <laughs> uh, kan? Okay. Uh, jadi jadi tak sesuai lah kat harian metro. Ha uh, contohnya kita cari tempat lain pula yang banyak IT professional, okey? Ha oh, okey. Okay, terima kasih. Okay Tony, oh Tony, yeah, yeah, okay jadi sekarang kita dah mula untuk menggunakan PowerPoint, okay? Kita dah mula guna untuk PowerPoint, jadi masa awak tak ada tu, uh, jadi saya dah menunjuk kepada kawan-kawan kita bagaimana nak menggunakan uh, cara yang uh, lebih mudah untuk kita buat PowerPoint yang menarik, okay? PowerPoint yang yeah. menarik. Okay, jadi jadi uh, Sekejap eh, saya nak mulakan slide yang baru. Jadi, what is your topic? You, you need, finance ke apa saya Eh lupa dah. PMO. PMO. Contohnya kalau tajuk dia project management. Okey, contoh project management. Okey. Jadi uh, saya nak mulakan slide ni saya pergi ke Okey, uh, saya pergi ke Google, ke Chrome. Lepas tu saya carilah gambar-gambar yang sesuai untuk project management. Biasanya saya type je lah tajuk dia project management. Ambil uh, tak ambil nak gama-gama ni Katakan uh, saya ambil gambar ni, okey Okey Okay, jadi saya copy. Saya pergi balik ke saya pergi balik ke slide saya ni. Saya paste kat sini. Lepas tu kalau kalau awak ada fungsi design ideas tengok ni. Saya tekan design ideas ni nampak tak? Nampak nampak. Nampak kan? Nampak. Ha, jadi jadi design idea saya, design idea ni akan bantu saya untuk untuk design. Nampak? Cantik kan? Mudah aja kan? Okay, saya katakan saya nak pilih Katakan saya suka ini. Okay, saya pilih ini. Okay, dah. dah satu dah. Okay. Ha, lepas tu, sini pula saya buat satu lagi slide. Okay. Project Management Principles Okay, Project Management Principles LES Okay, Principles Okay uh, Jadi, apakah Project Management Principles ni? Ha, ha. Pergi balik ke Google Saya pun tak tahu Project Management Okay, project management principles. Oh, banyaknya prinsipal project management ni. Eh? Banyak. Banyaknya. Okay, tak apa saya ambil ni mudah-mudah ni. Okay. Ini apa ni. Okay. Eh? Jadi ada ada mission, Commitment, budget, planning okey, okay. Tulis berapa lah Tulis empat ke lima kan okay. Saya pergi balik ke sini Saya pergi balik ke Pergi balik ke Oh point saya Okay mission Mission Objective <coughs> Budget Budget, work environment, environment, okay. Jadi, jadi kebanyakan orang bila bila dia buat PowerPoint dia buat macam ni dia, dia buat bullet point ni. Betul. Senang. Okay. Guys, bullet point ya. Ha, jadi, uh, jadi saya nak tunjuk beberapa cara bagaimana kita boleh mencantikkan PowerPoint kita, okay. Jadi yang pertamanya kita boleh gunakan smart art graphic. Jadi bila saya highlight petak ni, nampak kat sini ni ada smart graphic. Nampak? Convert to smart art graphic. Nampak? Nampak, nampak. Saya pilih lah. Ha, jadi dia ada bagi beberapa pilihan. Nampak? Kan? Okay, katakan saya pilih saya pilih ni. Okey dah pilih ni. okey? Lepas tu katakan nak tukar warna. Tak suka warna ni. Kalau warna. apa tu tukar warna lah. Nampak? Tukar warna ni. Ha, tukar, tukar warna. Tukar warna. cepat tak? Nampak cepat kan? Lagi tak suka pula. Rupa je ni. Tukar lagi. Ha. Boleh tukar? Tak suka? Ha, tukar? Tak suka lagi? Boleh lagi. Pilih lagi. Dah tukar lagi. Okay nampak? Kan? Ha, jadi jadi mudah tak lah kita nak tukar? Sangat-sangat mudah. Sangat-sangat mudah kan? Okey, katakan kita kita apa tu uh, tak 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 apa hati lagi. Okey, kalau tak apa kita boleh minta bantuan design ideas lagi. Kita ha, minta design ideas solo. Ha. Oh. Design ideas. Ha kan? Kau boleh pilih ini. Oh cantik kan? Cantik. Ataupun ni, oh cantik juga kan? Ataupun ini oh, boleh juga kan? Jadi, Saya uh, tak tahu lah you ada ke tak apa tu uh, apa tu design idea kan? Tapi kalau design idea, kalau ada design idea boleh guna design idea untuk bantu kita mencantikkan. Okay? Ha, jadi boleh bantu mencantikkan. Alright? Ha, jadi, tapi kalau tak ada, sekurang-kurangnya kita gunakan apa tu uh, smart graphics. Okay? Jadi, tak adalah membosankan guna bullet, bullet point sahaja. Okay, tu ni. Boleh cubalah. Boleh, boleh. Your, your computer, computer, you ada tak design ideas? Tengok. Saya rasa tak ada. <laughs> tak Saya ada. sampai editing. Itulah uh. high <laughs> tech. high tech. Nama high <laughs> tech. Katakan company technology tapi guna guna powerpoint zaman zaman tok kaduk lagi okey okay, tak apa sebab smart Graphics ni memang ada sebab dia daripada versi 2013 versi 2013 dia okey saya pasti awak punya bukan versi 2013 16 18 ke, ke rasa lah ya jadi ada cubalah Ha, jadi powerpoint ni, powerpoint ni jangan bagi terlalu terlalu banyak teks ya. Yeah. Sebab okay. ianya adalah visual aid. Okay, jadi banyak gambar. Ha, jadi ambillah gambar sesuai, tunjuk gambar-gambar dan sebagainya. Teks sikit, guna grafik. Ha, jadi masalah dia, pilih satu masalah. Masalah dia contohnya, projek delay. Kan? Okay, projek delay. Ha, kenapa projek delay? Kenapa projek delay? ah uh, apa tu uh, uh, contract staff resign kan ha uh, jadi jadi macam mana dia uh, dia ha uh, persaian dia ha you suggest lah number one borrow borrow staff from other project ke ataupun ah uh, use uh, staff from uh, pekeso project ke kan pekeso dah berhenti dah kan Ha, ambil sekali daripada Pekeso ke, apa-apa je lah. Ha, ataupun nak advertise recruitment ke, boleh juga. Ataupun ambil permanent staff. Masalah contract staff selalu berhenti lah. Mungkin you kena tukar, ambil ambil permanent staff. Ha, so what's your proposal, okay? Okay. Okay, okay. jadi masa sekarang kita kita lihat sekarang. 1.20, up to you nak continue, you can continue. I will come back at 2.30, okay? 2.30 Okay. Ya? boleh. Okey, okey. Assalamualaikum Tony. Okay. Terima kasih Tuan. Okey, salam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Okey, kembali kita. Hai. Nampak macam stres je Din Bramboy. Tak ada. Ah, yeah, janganlah stres. Okey. Ah, kita ada lebih kurang dua setengah jam bersama lagi dan kemudiannya selepas ini kita akan tamat kursus kita. Ya. Yeah. Wah, ada orang tiup tadi apa? Tiup, tiup trompet tadi. <laughs> okay. Uh, Dan ada, Benoci ada, Tony Stark ada, Tony, Nobita. Nobita ada. Ika, Ika, Ika kasih Ada ke Ika? Ada, ada. Okay, ada. Wadi, Fazura, Lofa, ada ke? Ada, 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 ada. Ada. Okay, kalau ada, bagus. Kita boleh mula. Okey, apabila saya bilang satu, dua, tiga, sama-sama kita jarit nak sambung. Okey, satu, dua, tiga. Nak, Ih, nak sambung. sambung. Okey, bagus. Kita boleh sambung. Okey, baik. Jadi siapa yang dah, dah, nak, dah nak mula, boleh mula, boleh tunjukkan powerpoint. Siapa? Haa. Kalau kalau dah bersedia, dah boleh tunjuk, tekan je share screen. Ah, saya tak? Ah, boleh tekan share screen. Ya, bagus. Okey, tepukan untuk Dan Beramboy. Tepuk. Nampak? Belum lagi. Eh? Ah, Okey, nampak. Ah, Okay, bagus. Uh, okay, entah, ya. <coughs> Din berambut ya. Okay. Eh, hey, ni. Okay. Boleh mula, Din. Okay, bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ah, so, uh, so petang ini saya akan persembahkan salah satu isu yang dihadapi oleh uh, immigration lah. Saya punya, uh, saya punya bidang. So uh. adalah perkeso versus maiz lah. Uh, so kita tahu dia perkeso ni sebenarnya dia jaga kebajikan pekerja. Bukan sahaja untuk Uh, apa ni uh, lokal dan juga untuk pekerja asing. Uh, so ramai jabatan tak tahu yang perkeso ni dia kena checking uh, kalau macam nak, nak daftar ataupun lanjutkan pekerja asing tu majikan tu kena daftarkan pekerja asing tu dengan perkeso. Kalau tak ada daftar pekerja asing tu dalam perkeso dia tak boleh. Uh, so okey ni contohnya bila kita data entry maklumat pekerja asing tu untuk buat lanjutan dia akan dapat error ni lah pemohon belum berdaftar di petis itu uh, so macam mana Demi whole proses ni uh, berlaku kejap, So, kejap, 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 majikan kejap, ni kejap, kejap, kejap sediakan semua dokumen-dokumen lah kejap, dengan pekerja tersebut din, kejap, din. Din. kejap, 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 lagi, ulang balik. Ya yeah, saya. Tolong kejap, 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 saya kejap, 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 Ya, ya, ya. Ulang balik sekali lagi. Okey, yang gambar ni adalah di mana dekat dalam sistem immigration tu. So bila majikan apa ni? Bila uh, end user ataupun pegawai immigration daftar maklumat majikan untuk buat lanjutan and then pekerja tu sendiri tak berdaftar dengan perkeso so dia akan keluarkan error ni lah uh, so maknanya pekerja tu belum daftar lagi dengan perkeso So oh, kebaikan dia, pegawai dia, tak, dia, tak dia, tahu dia. benda ni lah Sebab yang, yang uh, Ketua punya undang-undang ni Dah berkuasa kuas kan Sejak tahun lepas uh, Bulan Mei ah, ha, dia Sejak dia. lepas itu banyak log masuk Berkenaan dengan ni ha. So ah. dia orang tak tahu benda tu Benda tu macam dia dah Kena buat on the spot so, Yang yang tahu orang HQ je So uh, ni kadang kat, uh, Dekat site ni Contoh macam dekat Ah, uh, Sabah, Sarawak Pelis semua tak tahu benda tu So kita orang kena ajar dia lah uh. So apa yang boleh buat uh, Apa ni uh, Pegawai tu kena maklum kat majikan Untuk refer Pekeso lah Sediakan maklumat-maklumat dia And then pergi kat Pekeso Pekeso akan daftar kat uh. Selain tu itu juga kita kena pastikan lima data ni lah untuk uh, yang ada dalam perkeso ni. So apa nak kita nak semak Ada satu, kita buat satu menu dekat dalam sistem immigration Dipanggil pertanyaan status per saya Lanjutan boleh buat, pekerja asing happy, majikan pun happy. Boleh? Hello. Ada apa-apa persoalan? Eh, ROC tu apa dia? ROC ni adalah pendaftaran majikan, syarikat majikan. Oh, ah, okay. uh, so dia kena daftarkan uh, syarikat tu dia ada ROC tu dia punya syarikat punya pendaftaran nombor lah. Oh, semua so mana-mana pekerja asing memang kena daftar dengan pekerja ya? Right? Betul. Dia a uh, ha sebab dia nak jaga kebajikan pekerja asing. Kadang, -kadang pekerja asing ni dia punya kebajikan tak jaga. Satu house, satu rumah sewa tu dia sumbat je semua. Tapi kalau ada apa, -apa berlaku, bila uh, ada pekeso, pekeso boleh protect dia orang. Ada apa-apa tanya? tak dengar Captain punya ni, dia mute Captain mute? mute <laughs> Okay, okay, kita maaf, okay Okay, Din, okay, tahniah Din, tepukan, tepukan Okay, jadi sekarang ni kita tengok Din uh, dah membuat pembentangan uh, Okay, slide yang ini Din uh, Sebenarnya kita boleh susun buat lagi menarik lagi Okay Ah, uh, boleh boleh saya minta dia punya Uh, request remote control. Dekat mana? Dekat dekat skrin dah. Oh, approve lah. Ha. Approve ya. Yeah. Approve ya. Yeah. Ha. Okey, jadi skrin yang skrin yang ini. Hmm. Skrin yang ini. Okey, pertama sekali skrin yang ini kita boleh crop ni. Kita boleh crop. Ha, nah, nak cantikkan oh. kita crop. Nampak pula dia ni. Okey. Uh, kita kita nak crop ni supaya kita memaparkan yang perlu sahaja. Jadi daripada yang ini apa apa yang perlu nak tunjuk saya? Daripada skrin ni. Yang dua bawah belakang ni je, je eh. Saya buat eh. Uh, Okey. Uh, ni tarik sini. Okey. Yang bawah ni je. Yang mana? Ya Papa ya. Sudah ni. Ah, crop itu je lah. Eh, sorry. Ah, tu buat ah. Ah, ah buat. Au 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 buat Yang bawah tu je papan senarai carian. Okey, saya buat eh. Okey. Ah, okey okey. Saya buat eh. Awak lah awak. Aw. Ah. Eh, kalau mana mana yang tu? Setakat tu je. Ah, jadi kalau setakat tu kita besarkan. okey Ah, kan, kan nampak lagi jelas kalau macam tu. Okey. Lepas tu yang kedua pula. Yang kedua pula Okay Jangan uh, apa tu semak data perkataan, semak data perkeso di menu pertanyaan perkeso. Ha. Huh? Font yang ini susah nak baca. Oh, demi font ni Okay Ah, uh, jadi tukar sama ada Arial ataupun Roman ataupun Calibri je. Jadi jangan guna fancy font. Ah, uh, fancy font ni susah untuk dibaca. Okay, dia senang. Ah, uh, tarik je ke kiri. Tarik kotak tu semua ke kiri. Kotak ke kiri. Tarik kotak ke kiri. Lagi lagi okay. lagi. Okey, bagus. Lepas tu kita tengok apa tu yang pasport a uh, tarikh lahir jantina warga negara kan? Ha. Uh -huh. Okey, tukar tukar dia punya uh, shape klik. Okey, pergi kepada design. Okey, change. Okey, pilih yang pertama tu. Ini. ayo okay. pilih tu. Okey. Ha, lepas tu, yang sebelah warga negara tu, tarik ke kiri. Bukan, bukan, bukan. Bukan, bukan, bukan. Bukan, bukan, ah tu, tu. Yang bulat tu. Ini, okey. Ah, tarik, tarik. Tu kiri ke kanan, sorry. Kan naik, kan naik, kan Lagi. Ah, ha, okey, lepas tu Tai. Okey. Ah, ha, susun sikit. Yang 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 perkataan tu semak data perkeso tu. Okey, ah ha, pertanyaan A. E. Oh, pasti. Okay. Okey, ah ha, yang ini, yang ini Ah baru dah dapat lagi lagi menarik kan. Okey. Okay. Ah jadi kalau yang tadi tu kita guna font yang, yang kita guna jenis yang yang kita yang grafik yang awal tadi tu. Hmm. Ke atas ke bawah. Jadi jadi yang kecil. Ah. Uh. Jadi kecil. Ah jadi kalau kita ruang dia kita ada horizontal tu kita guna kaya petak je macam ni. Lagi lagi mudah ya. Okey. Okey. Lepas tu a uh, Uh, okay, uh, pergi balik pada slide yang pertama. Okay, bagus. Saya nak tanya, Din. Okay. Sebenarnya, Din present pada siapa? Uh, I.O. Uh, apa ni, pegawai end user lah. Kepada end user? Ah. Uh -huh. Okay. Present pada end user? Tapi bila saya dengar masa presentation tadi, uh, mereka ada masalah, mereka mereka Ah kadang dia end user ni dia end user ni macam orang ketiga antara end user dengan majikan. Majikan mengadu dekat end user. End user akan mengadu dekat kita. End user. Oh jadi ni present pada end ah. user lah. Ha. Ah. Ah, okay. Okay. Ah, Jadi jadi present pada end user ya. Okay bagus. Okay. Okay tanya. Okey, bagus Din. Tepukkan, tepukkan. Okey, seterusnya siapa pula? Siapa pula hentamnya? je? Siapa pula? Ha, ah, Benoci ke? Nobita ke? Wadi ke? Saya okay. cubalah eh. Okey,

Okey, siapakah kami? Bonoci, siapakah kami? Sorry, okay. okey. Saya start eh. Ah, siapakah kami dulu sebelum start? Siapakah kami? Ah, uh, user, end user. Kita ni end user ya. Yeah? Okey, jadi minta Din dan yang lain ni juga kita memainkan peranan kita sebagai end user. Boleh. Okey. Okey, yeah. Pak Assalamualaikum, selamat petang. Petang. Okey, so Onda. kat sini saya akan present uh, tiga masalah yang sering user di bahagian Nibisapas hadapi untuk uh, membuat proses kerja mereka. Okey. Proses kerja tuan-tuan. Okey. Okey. So, ini adalah tiga common masalah yang tuan-tuan sering adukan pada kami. Yang pertama adalah uh, gagal lakukan cetakan pelekat Okey, kejap Din. Eh, mana Bonochi. Yeah. Guna guna slide show. Slide show. Hmm. Ah baru senang nampak. Okey. So, uh, ini adalah tiga common uh, masalah yang tuan-tuan selalu adukan kepada kami. Hmm. Yang pertama adalah gagal lakukan cetak pelekat. Yang kedua adalah tarikh tamat pas tak sama. Hmm. Dan yang ketiga adalah gagal untuk buat tukar dokumen. Hmm. So uh, untuk masalah yang pertama Gagal lakukan cetak pelekat uh, Masalah ni adalah masalah yang common Dan selalunya ini adalah bukan masalah Sebenarnya okay. So ini berbalik Kepada proses kerja tuan-tuan Sebab kalau uh, Tengok kepada gambar yang saya Letak dekat slide ni Dekat uh, Gambar yang bawah sekali tu Mana? Uh, ni Nombor nampak tak gambar tu? Gambar kat sebelah tu semak step tu. Nampak kecilnya. Oh, kecil eh. Besar kalah, besar kalah. Okey. Semak sem semak step permohonan tu kita ke kiri kan? Jadi okay. yang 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 apa tu yang screenshot tu kita boleh besar kan? Okey. Ha ke kiri, kiri, kiri. Oh, kau, kau tarik, kau tarik dia punya tu je. Kelatan je Dah. Mana Ha kiri lagi. Kiri lagi, kiri lagi ya? ah. kiri lagi dah. Ah, okey. Okey, good. Alah. Escape dulu. Ni nampak tak? Tengok yang bawah pula. Buka bawah tu Jangan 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 Drag corner. Drag corner. Ah, jangan drag ke bawah tu nanti kalau kalau buku orang jadi muka alien nanti. Okey, kalau macam tu nampak tak? Jadi. Tak nampak jugalah. Tak nampak ya, pecah Ah, Okey, bucu. Ah, baru, baru mula nampak. Okey. Baru mula nampak. Okey, jadi betulkan sikit. Semak susun permohonan tu, itu ke kiri lagi. Ha, ah, kiri lagi. Okey. Oh, tak boleh. Tarik sekali box besar tu sana. Emboss boss lagi satu tu. Eh, ah yang tu. Okey. Okey, lepas tu yang bucu kanan atas tarik ke atas. Okey. Tarik. Bucu kanan atas. Tu bucu kiri. Bucu kanan atas. Itu bucu kiri. Ah, bucu kanan atas. Okey. Okey, adjust. Okey, nanti nanti bila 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 ada masa buat sini lah. Eh. Adjust eh. Betul-betul eh. Okey. Ah, jadi. Ah, Okey, slide show. Ah, baru okay. boleh nampak. Baru boleh nampak. Tadi langsung tak boleh nampak. Okey. Uh, kalau tengok pada step-step yang tuan-tuan buat kat sini sekarang kalau tengok step yang paling bawah tu bayaran PAS dah betul so sepatutnya selepas bayaran PAS tuan-tuan just terus cetak aja permohonan ni tapi bila tetapi dengar, tetapi tetapi ah uh, bila selepas buat bayaran penyelia ada buat kelulusan semula maksudnya ni dah Uh, salah proses kerja Patutnya kelulusan ni dibuat Sebelum bayaran Tapi ni dah lulus Dah bayar lepas tu buat balik kelulusan ah. so, Bila tuan-tuan dah buat balik kelulusan Rekod untuk cetakan tu dah tak ada ah. uh, Jadi tuan-tuan kalau ada uh, Masalah Gagal cetak pelekat ni Tuan-tuan kena masuk dekat menu uh, Pertanyaan pasal permohonan dan check balik step kat situ Dan kat situ kita boleh nampak Apa masalah dia Itu ha. adalah masalah pertama Yang sepatutnya bukan masalah Oh okey, Bukan masalah sepatutnya ya okay. ha. mungkin Okay Masalah yang kedua Adalah Tarikh tamat pas tak sama Tapi uh, saya tak ada Screenshot untuk problem ni Cuma saya boleh explain Apa yang tuan-tuan boleh buat lah So ah. tuan-tuan pun dah memang familiar dengan menu ni Jadi sub-sub menu yang saya akan sebut ni pun Tuan-tuan memang sangat-sangat familiar So bila tarikh tamat pas tak sama ah. Dengan yang sepatutnya Tuan-tuan ah. cuma perlu pergi ke menu kemas kini Maklumat terlekat ah. Buat carian Menggunakan nombor dokumen okay. Dan pergi ke tab ketiga untuk kemas kini tarikh tamat pelekat yang sepatutnya. Okey. Tekan simpan. Ha. Okey. Dan masalah boleh selesai di sini. Okey, bagus. Okey. Dan uh, masalah ketiga adalah a uh, gagal tukar dokumen. So gagal tukar dokumen ni kalau staf-staf baru a uh, contohnya public A dia ada pasport A. Okay. Tapi pasport A dah habis, dah tamat tempoh hmm. Jadi dia dah pergi renew pasport dan dia datang semula ke immigration Ke bahagian kisah pas hmm. Untuk buat tukar dokumen dalam eh. sistem Tapi Tetapi, tetapi hmm. Akan ada beberapa isu Drop down untuk tukar dokumen tu tak keluar Sebab apa? Satu bila dia dah tukar dokumen lama ke baru sistem okay. akan update pasport lama tu sebagai senarai syak. Ah. Jadi tuan-tuan perlu semak semula uh, di pertanyaan semakan senarai syak untuk ah. carian guna nombor pasport lama. Kalau ada nombor pasport lama tu dalam senarai syak, tuan-tuan perlu upliftkan uh, dokumen lama tu untuk membolehkan tuan-tuan buat tukar dokumen. Aha. Jadi drop down untuk tukar dokumen akan appear dekat dalam sistem. Aha. Itu solution dia. Ah, sampai situ je. Sekian terima kasih. Ya ya ya, ya. Nak pujuk apa? Pujuk hmm? kita. Oh, okey sebenarnya sebenarnya masalah, masalah-masalah yang tuan-tuan adukan ni tuan-tuan boleh selesaikan sendiri. Benda ni senang je beberapa klik je dekat dalam sistem tuan-tuan boleh selesaikan sendiri cuma ha. perlukan banyak praktis dan juga tuan-tuan kena uh, banyak tengok masalah-masalah yang common-common macam ni lah so benda ha. ni memang simple je dalam sistem semua kita dah sediakan Okay kalau kalau tak buat sendiri kalau tak buat sendiri dan melaporkan kesalahan ke masalah ni hmm kalau tidak menyelesaikan sendiri dan kalau kalau uh, berhadapan dengan masalah sama tuan apa ada pilihan pertama lapor kepada kami dua buat sendiri kalau hmm. buat sendiri dalam dalam menggunakan lima klik dah siap dah okay. tapi kalau lapor pada kami sekurang-kurangnya 48 jam oh hmm. uh, okay, faham kan ah jadi Mudah je puan-puan. Buat je, buat je sendiri. Cuba je dulu. Ya, saya akan tunjuk sampai tuan tuan boleh boleh buat sendiri. Okey. Ha, okey, jadi kita nak oleh kerana itu jika berhadapan dengan masalah ini, cuba dulu untuk selesaikan ikut langkah-langkah yang telah saya tunjuk sebentar tadi. Ha, ulang balik. Maka kalau maka kalau tuan-tuan berhadapan dengan masalah-masalah yang saya terangkan tadi, Pertama, tuan-tuan cuba dulu. Kalau dah give up, contact kami, saya akan guide tuan-tuan sampai berjaya. Ah, ha, okey, bagus. Okey, bagus. Tepuk. Tepuk semua, tepuk. Okey. Ah, ha, jadi screenshot kalau kita tak perlu nak tunjukkan kesemuanya, kita tunjukkan bahagian yang kita nak tunjuk je. Contohnya kalau kita nak tunjuk butang tu yang mana satu. Kita highlight butang tu je. Tak payah kita paste semua screenshot. Jadi bila kita paste semua screenshot, jadi kecil. Okay? Ha, so, jadi kecil susah kita nak baca. Ya? Okay, bagus. Terima kasih, Puan Ada soalan ke daripada kawan-kawan? Ada soalan ke? Tony ke? Ada soalan ke? Ada soalan ke? Bisa Plus ni apa sebenarnya? Okay, visa pass ni adalah uh, macam kita punya orang luar punya certificate untuk masuk ke dalam negara kita. Macam contohnya contohnya uh, Tuk awak ada girlfriend. Ha, pemohon daripada India nak masuk Malaysia, dia kena request uh, visa pass, visa PLS, pass selawatan sementara selama 3 oh. bulan. Ha so bila dia dah dapat visa tu baru dia layak masuk ke Malaysia. Kalau dia tak apply visa ni, dia tak boleh masuk Malaysia pun. Kalau dia masuk, dia kena tangkap, dia kena hantar balik. Immigration ya? Ni, ha, immigration. Ni sistem dekat HQ dia. Ya? Ha, betul. Okey. Okay, ada okay, soalan lagi? Soalan lagi? Tunjuk balik slide tadi energi Okey pergi pada slide kedua Okey baik uh, jadi bila kita bercerita tentang masalah ya yeah, uh, ada baiknya jika kita memberi ukuran kepada masalah itu The measurement of the problem okey Ha, jadi ada tiga masalah sini. Satu gagal lakukan cetakan pelekat, tarikh tamat pas tak sama, gagal tukar dokumen pun tak sama. lain-lain uh, uh, masalah tiga masalah berasingan ya. Ah ha, jadi apa kata Berneci selepas pelekat letak dalam kurungan. Okey, letak dalam kurungan. Okey, tulis kat situ. 23 kali. 23 X. Okey. Tarikh tamat pas tak sama. Okey. Yang ni letak 17 X. 17 kali. Gagal tukar dokumen. Letak 39 kali. Okey. Jadi masalah yang sering dihadapi. Letak dalam kurungan. atai tai tai bra tu ya pada bulan a uh, Jun 2021 uh, kan ha uh, jadi bila kita bila kita membuat pembentangan ni kan ha uh, jadi pertama orang mungkin ingat benda ni remeh remeh je sekali-sekala je berlaku kan kecoh lah uh, high tech ni sekali-sekala berlaku pun nak kecoh Kan? Ha, jadi kita tunjuklah dia. Bulan Januari, 23 kali. Dalam setahun, ha, apa itu setahun tu? Dalam setahun, ada 267 kali setahun. Ha, sebulan pun 23 kali. Jadi Aku ini, adalah satu... Ah ha, kita kumpul sikitlah kita buat kajianlah. Bot oh banyaknya. Banyaknya besar masalah ni. Ha kan? Ya, jadi tolong tuan-tuan dan puan-puan. Ya. Masalah ni sebenarnya bukannya satu masalah. Anda boleh menyelesaikannya sendiri. Saya tunjuk langkah-langkahnya. Nak laporkan boleh juga. Kami akan bantu. Tapi bila kita bantu, kita akan makan masa 2 hari, 48 jam. Nak betulkan. Dan kemudiannya, kerana ini bukanlah sebenarnya masalah, maka kerja kami terganggu untuk menyelesaikan masalah ini yang sebenarnya bukan masalah mengganggu kerja kami yang memerlukan masa dan tumpuan kami untuk menyelesaikan yang benar-benar masalah. Ha, jadi benda yang bukan masalah boleh buat sendiri dah mengganggu kerja kami masa kami menyelesaikan masalah yang benar-benar masalah dan memerlukan masa dan tumpuan kami untuk menyelesaikannya. Jadi minta tolong datang bapak, -Bapak minta tolong, kami ikhlas yang minta tolong ni. Ya, kami nak ajak cuba dulu buat sendiri. Ya, ha, supaya satu cepat. Nombor dua, membenarkan kami untuk memberi tumpuan kerja kami pada perkara-perkara yang benar-benar memerlukan tumpuan kami untuk menyelesaikannya. Ha, kan? Jadi, jadi macam mana tahu benda ni serius ke tak? Tengok nombor tu. 23 sebulan tu. Dua puluh tiga sebulan tu. Kalau setahun, kali dua belas. Kali dua belas. Setahun kali dua belas. Dua ratus enam puluh tujuh kali. Ha, kan? Ha, nah, baru nampak, oh besarnya problem ni. Ha, kan? Baru dah nak dengar kan? Kalau kita tak bagi nombor, alah kecoh lah diorang ni. Baru dapat aduan sekali pun kecoh. Panggil mesyuarat pula. <coughs> Betul tak Pak <Pernah. tos> Noci? <Pernah>. Faham eh? <coughs> Ah okey. Jadi yang itu kena buat kajian sikitlah cari nombor tu tapi tak ada masa buat kajian. Dalam sesi ni kita olok-olok sikitlah kan. Buat benda ni log kan? Ah Ah boleh kira lah benda tu kan. Berapa kali? Hmm. Okey bagus. Okay, next. Tony. Dah. Ah, share screen je Tony Ha. Kami siapa tu ni? Andaiannya kami ni siapa? Ah uh, pemilik modul, pemilik modul dalam projek. Pemilik modul dalam projek. Ah uh, team kita jugalah. Ah uh, team tim kita juga. Okay boleh? Ini ini projek apa ni? IM juga. Lain. Okay, teruskan Nampak ke semua? Nampak Okay, okay. Uh, present, uh, slide Saya akan present Slides saya Saya sebagai Sok di Ini projek uh, Innovation by insemination saya akan uh, share dengan anda semua berkenaan salah satu uh, keperluan dalam projek lah uh, ok kejap, kejap Tony yeah. Okay. tukar guna slideshow Ah, yang bawah tu. Betul, bagus. Ah, okay. Terus? Uh, saya akan sharekan kenalan satu proses yang terlibat sebagai uh, seorang PMO di projek iaitu uh, projek proses compliance okay, proses compliance ni adalah salah satu uh, keperluan untuk setiap projek yang terlibat di, uh, di dalam ITPADU ni lah saya okay, uh, saya utamakan yang Uh, empat proses dahulu dia banyak proses proses so, saya kumpulkan Dalam dapat so yang pertamanya project training ok project training ni uh, proses yang terlibat adalah risk and mitigation proses uh, kita kena identify lah risk and mitigation uh, untuk project ni akan hadapi lah kita kena identify risk-risk yang kemungkinan yang akan berlaku so yang keduanya configuration management uh, configuration management ni kita akan identify apa-apa dokumen yang akan diperlukan untuk disimpan dan yeah. boleh di uh, lihat balik lah kemudian uh, sebagai contoh dalam bentuk uh, audit uh, so bila ada audit nanti kita boleh uh, tengok balik lah uh, configuration item yang dulu okay. So ya, yang ketiganya project monitoring and control. Ah uh, ini berkait rapat dengan Projek uh, project progress, project progress report yang kita kena provide okay. untuk diberikan kepada juga kepada pihak audit untuk dia orang tengok. Okay. Uh, progress progress report kita setiap bulan. So, yang ni akan melibatkan apa yang kita dah achieve untuk setiap bulan dan apa yang kita dah masalah-masalah uh, yang kita dah kita dah solve dalam setiap bulan lah. Mm -hmm. And then, yang terakhirnya supply management. Supply management ni uh, kita identify lah supplier-supplier uh, kita dan uh, apa yang kita perlu gunakan dalam projek ni dan berapa kos yang terlibat. So kita akan dokumenkan lah uh, supaya yang kita dah pilih dan sebut harga yang dah ditetapkan. Ha? Uh -huh. Okay. Uh, terusnya saya akan uh, berkenaan masalah untuk kita kita uruskan uh, projek proses komplain ni. So saya dah identify ada dua. Yang pertamanya, unedited dokumen Dokumen-dokumen yang uh, perlu di edit Tapi kita tak edit Sebagai contohnya version Saya bagi contoh version SIS dan SPD mm. Kadang-kadang kita simpan dokumen tu tapi kita tak update versionnya mengikut Seraki uh, version lah, ada version 1, 2, 3 dan 4 So yang keduanya, uh, ni selalu terjadi juga iaitu loss of document. Aha. Uh tu -huh. ada uh, ada dokumen yang kita dah serahkan pada uh, mungkin kepada pihak user and then hilang dan kita tak dapat nak keep track lah. Okey Tony, tangan tangan tu gagak, -gagak sikit Tony. Uh, kena... <laughs> okay. hmm. tu ni. Ah, kena. Okey. Loss of document ni, ha, loss of document ni, kita pula uh -huh. sesuatu dokumen Uh, uh -huh. Hard copy lah Dokumen hard copy uh -huh. So hard do copy Dokumen ni sangat penting Kita kena Simpan And then kita kena jaga Juga untuk gunaan Semasa audit nanti lah Okay, eh. uh, okay. okay. Uh, Itu sahaja Eh Okay Aduh. Okay Tak lengkap ni Tak lengkap ni Tak lengkap ni Tak faham eh Okay jadi Jadi kita dah ada Dua problem tu jadi kita nak tahulah problem ni problem yang besar ataupun problem yang kecil. Okay. Macam mana kita nak tahu benda ni problem besar atau problem kecil? Okey. Okay. Ah okay. ha, jadi jadi kita boleh kita boleh katalah. Ah uh, misalnya unedited document tu ha, tambah lagi hujung dia. Ah oh. ha, macam tadi tambah. Ha, 43 kali. Ha tak. Kurungan 43 kali. 43 kali. Belakulah. Kita, berlakon je lah. 43 ha, kita kali. Kita berlakon. Ha, lost document. Lost ha, document. Boleh berapa kali? Ha, uh, 30 kali. 30 kali. Okey. Okay, 30 kali. Okey. Ha, problems tu tulis. Uh, problems. Occurring. Oh, OCCUR Problems occurring in 2020 Okey ya. Uh, jadi pada tahun 2020 ya yeah, uh, melalui melalui audit dalaman kami mendapati bahawa terdapat 43 insiden dokumen yang tidak diedit dan juga 30 insiden di mana dokumen hilang. Tak ada. Ah ni tak ada tak ada, ada masukkan dalam fail. Ah uh, ini melalui audit dalaman kami. Ini adalah masalah yang besar. Serius. Okey, kenapa serius? Kerana jika kita tidak mengedit dokumen dan jika dokumen hilang, jika apa-apa berlaku masalah dengan projek kita, bila kita nak refer balik, tak dapat nak trace. Sebab dokumen tak ada. Okey? Ha, dokumen tak ada. Oleh kerana itu, saya ingin mencadangkan untuk mengatasi masalah unedited document. Apa cadangan awak? Oleh kerana uh, itu, saya memberi cadangan. Oleh kerana itu, saya memberi cadangan untuk uh, setiap bulan pemilik modul uh, untuk edit dokumen tu. Uh, berfasa maksud dia kalau tak boleh edit semua kita edit satu-satu tetapi kita boleh tutup lah kita punya kelemahan tu Ah, ha, jadi kita edit bila ada sedikit kita edit setiap kali edit. berlaku sedikit incremental kita jadi, edit Ah, ha, kita, jangan, kita, jangan tunggu jangan tunggu jangan tunggu bila... sampai dah, dah ada audit baru kita nak edit dan itu akan ambil ha. masa yang panjang lah Masa yang panjang nak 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 perbaiki. Nak ah nak baiki. Ha, itu itu un, i, ini cadangan saya untuk mengatasi ini masalah, untuk mengatasi unedited, masalah document. unedited document. Untuk masalah loss of document pula. Okey untuk masalah loss of document pula saya cadangkan uh, setiap pemilik modul sediakan satu tempat atau ruangan khas dan uh, file khas untuk menyimpan semua dokumen-dokumen yang terlibat dan yang diperlukan dan dijaga dengan baik dan rapi untuk kegunaan semasa audit nanti. Uh, juga perlu merekod, perlu merekod jika dokumen itu dipinjam oleh sesiapa. Oh, merekodkan uh, bentuk pergerakan dokumen lah. Ah, pergerakan dokumen. Pergerakan dokumen. Index uh, ke apa file. ke kan. Betul. Okay. Guna, guna ayat awak lah. <laughs> untuk masalah loss of document, saya cadang. okay. Yeah. Untuk masalah loss of document, saya cadangkan satu mekanisme mekanisme pergerakan dokumen digunakan untuk untuk mengawal pergerakan dokumen itu. Contohnya? Dan sebagai contohnya, Dokumen uh, SRS Review Checklist uh, itu yang akan diberikan kepada setiap ligus untuk ditandatangan dan gerakan dokumen itu perlu di, di, dimasukkan dalam salah satu uh, borang khas sebagai okay. satu satu bukti pergerakan lah dokumen tu ke mana. Okay. Boleh tak? <laughs> boleh, boleh, boleh. Saya harap anda semua akan harap mengambil semua mengambil, mengambil ambil tentang ambil serius tentang masalah ini. Saya okay. harap anda semua dapat mengambil serius Tentang masalah ini dan uh, menolong pihak projek dan pihak PMU untuk uh, menyediakan uh, dokumen-dokumen penting suatu, suatu kita mengatakan auditlah. Hmm. Adalah. Ya. Ah, kami bukan lawan anda, kami adalah kawan anda. Kami bukan lawan anda, kami adalah sahabat dan rakan anda. Ah, Betul lah Betul, lah. Betul, betul. Ah, kan? Ah, uy, PMO datang, kena ah. audit datang. Ah, ni semua lawan ni. Okey, <laughs> tak ada dah. Kita kan bukan kita lawan. Kita kawan. Yeah, ah, kita sama-sama bantu, kan? Okey, jadi jadi maksudnya tadi tak lengkap sebab awak bagi tahu masalah kita tak tahu masalah ni serius ke tak. Tapi yeah. bila kita tulis berapa kali berlaku baru kita tahu benda tu serius ke tak. Yeah. Alah Rene, kecoh lah PM of ni kecoh. Benda kikik pun kecoh ha, kan. Ha, Kikit apa tu nak ni? jawab man. Ha, bukannya kecil 43 kali. Ha, kecil apa? Ha, bagi tahu tu kan. Okay. Ah, uh, jadi jadi bila tu oh ya Allah tiga kali. Okey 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 okey. Okey. Ah uh, tertima tertima. Baik tu kecoh lah drama lebih ada ya ni kan. Ah, uh, tak ada kerja tu. Ah uh, kan tak ada kerja pakai mesyuarat. Tak ada kerja pakai mesyuarat. Ah uh, kan. <laughs> okey. Okay. Jadi yang yang ini mengatasi tuduhan yang kita ni tak ada kerja buat-buat kerja. Ha <laughs> kan. Ada masalah great masalah. Okey, jadi tak ada. Memang betul aku, okey. Betul. Ah ha, lepas tu yang kedua, bila kita dah bagi tahu benda ni serious. Berapa kali berlaku? Ah tadi taklah. Kalau kalau yang ini kita kira berapa kali? Kalau melibatkan kerugian kita kira pula Nilai dia berapa? Rugi berapa? Kalau kalau dalam bentuk pembaziran masa, ha, kita dah rugi 4 hari dah. Pasal benda ni 4 hari ha, kan? Ha, Terpulanglah ikut kesesuaian ya. Eh. Kita okay. kena bagi penyelesaian dia apa? kok kita problem tak ada penyelesaian tak guna juga kan ah okay. ha, ah ha, jadi apa cadangan dia ah ha, itu tadi cadangan kita dah bagi kan ah ha, jadi kalau kalau nanti ada masalah ni kita buat lagi lah, eh jadi tambahlah pula kita kata dokumen apa SRS ke apa circulation document ke apa ke index card ke ah ha, tunjuklah kat sini ha, macam mana rupa dia okey ah ha, ah tunjuk okey rupa dia macam mana lepas tu suruh guna cadangan kita okey boleh pergi uh, file yang sebelum ni. Okey, yang ini tulisan dia terlampau halus. Minta maaf ya, tulisan dia terlampau halus. Jadi cadangan saya bukan uh, kita drag bucu belah kanan. Belah kanan. atas, belah, belah kanan atas. Bukan bukan, Ah, kan. ha, seluruhnya, seluruhnya kita drag. Ah. Ha. Selalu drag bucu senang. Nah, okay. ini ke bawah, sampai ke bawah. Apa nak takut? Nak pakai sampai ke bawah. Okey, ha, drag lagi sampai ke bawah. Okey, yang atas tu drag sampai ke atas. Okey, lepas tu pergi ke home, tukar font size dia. Ah, ha. lagi, lagi, lagi. Ah, ha. okey, biar biar senang bacalah kan. Okay. Uh, kita adjust nanti ya. Eh? Uh, boleh. Ah uh, nanti kita ajar lah benda tu macam kita ajar. Okey tapi masa tapi yang saya nak beri apa tu peringkatan di sini uh, biar mudah orang baca. Sebabnya okay. bila kita present orang nak baca. Tapi kalau orang tak okay. dapat nak baca, kita tu tahu apa yang dia letak kat situ kan kecil benar. Ya. ah uh, jadi biar nampak mudah dibaca. Okey tapi kita ajar lah macam proses compliance tu dah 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 dah, dah berlapis macam tu nampak macam tak cantik pula dia terlalu besar pula eh ya yeah? ah jadi ah kita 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 boleh adjust kat situ i just size kecil kan ah nak nampak okey kita boleh adjust size ya okey lepas tu tadi tu document document management tadi jatuh bawah mana supplier project monitoring ke apa yang ni ini jatuh bawah apa? Dokumen Supplier Tengok projek monitoring and control kan? Ya, betul Okey, pergi dekat bulatan Projek monitoring and control Okey, bulatannya itu je Bukan okay. bulatan semua Bulatan itu je Okey, pergi okay. kepada format format. Okay. Ah shape field tu shape field shape field. Okay. okay. Ah tukar kepada warna merah. Merah-merah. Okay. Ah jadi maksudnya kita kita boleh tukar warna-warna dia. Nak tukar satu pun boleh. Yang okay. ni nak tunjuk projek projek process compliance ada empat bahagian. Supplier management, project monitoring control, configuration management, project planning. Dan uh, tumpuan saya pada petang ini adalah masalah berkaitan dengan projek monitoring and control. Yes. Ah, nak, kita tanda merah kan? Ah, lepas tu kita pergi to next slide. Faham okay. ya? Okay, bagus. Okay, Tony. Okay, tepukkan. Okay. Yes. Yes. Okay, ada siapa? Ada ni ke? Ada nak bertanya ke apa ke? Uh, tak tak ada ke? Apa ni? Hmm? Eh. Yeah. Eh, uh, PU Center lah. Okey, tak ada. Saya projek. Projek eh. Yeah. Projek implementation kan? Uh, saya projek immigration. Immigration. Okey, okey, okey. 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 Okay. Terima kasih. Okey jadi bagus juga kita buat sesi macam ni kan sebab bila kita buat sesi macam ni kita dapat berkumpul daripada lain-lain projek daripada HR apa semua kan koidak tu orang semua tak berjumpa oh, betul, betul. ada ada minggu lepas kita buat satu satu sesi satu kumpulan tu uh, nama dia puan suriana suriani Suriana. Suriani. Suriana. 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 Proses eh, apa produk development ke apa ke? Application development manager. Ya. Nah. Dia cakap dia dah kerja dekat immigration tu, uh, project immigration tu dah lebih 15 tahun. Dah lebih Sudah 15 dia. tahun. Jadi dah 15 tahun tak balik ke menara high tech padu bayangkan 15 tahun dekat je kat putrajaya saya kata kat dia nanti bila pencen jabatan Immigration yang bagi bagi majlis persaraan bukannya high tech padu ah jadi bila jadi bila dia nak berjumpa macam nilah kita berjumpa ah mana baru kita kawan nanti nanti jangan jangan lose contact lah you all eh jadi Ingatlah macam ada kawan kita daripada JPN kerja JPN ada yang JPN, ada yang apa tu uh, uh, apa tu immigration kan ah sini hospital tak ada kerja kesihatan ah yang lepas tu ada kerja kesihatan lepas tu ada kat Pekeso <laughs> kan ah uh, Pekeso dia cerita kat saya uh, program projek tu dah apa dah kena <laughs> uh, dah kena stop dah projek tu kan sebab tak deliver kan okey Ha, jadi jadi baru kita kenal kawan-kawan kita ya. Nanti ada apa-apa hal boleh kita hubungi ya. Ha, jadi kita pun kenal kerja-kerja kawan kita. Oh. Sebab walaupun contohnya uh, contohnya software tester kan ataupun CE. Sebenarnya saya bila saya tengok kan lain projek lain pula dia punya scope tau. Ada lain dia. CE dia kan lain-lain. Kan? yang CE yang yang apa tu CE dekat immigration betul-betul jadi macam pegawai immigration sebabnya bila ada proses bertukar immigration suruh CE high tech padu yang present dekat pegawai-pegawai immigration bukan dia orang yang present betul tapi proses tu siapa betul proses dia orang kan ah. ha ha ah, jadi adi tu kata wah oh, ini dahsyat ni ni dah memang jadi buka kerja high tech ni macam kerja jadi pegawai immigration, immigration. Ha, kan memang dia orang keras habis, habis tapi tempat lain tidak pula ah ha, kan tempat lain tidak pula kat immigration tu pelik benar ha, betul-betul jadi macam pegawai immigration semua benda kena tahu kan ya ha jadi kita tahu beza-bezanya pula kawan-kawan kita buat projek tempat lain macam mana Projek uh, project management tempat lain macam mana pula kan? Uh, sebab ITAP banyak project kan? Uh, jadi bila kita bila kita macam ni, kita tengok orang punya project, kita tukar-tukar fikiran, berkembang sikit lah minda kita. Ketika kita, kita, tu apa tu, uh, silo kan? Eh? Kita duduk satu tempat kita tu je. Kita ingat kerja tu kita je kan? Kita tak tahu pun Din buat kerja apa <laughs> kan? <laughs> rupanya Din ha, kan? Ha, lain lah kerja dia kan? Uh, okay. jadi, jadi terima kasih Tony kerana berkongsi. Okay, ni jadi, jadi right. uh, dah kawan-kawan kita tahu pula uh, ni kerja project management. Ah uh, sama ni dia semua ingat project management ni uh, gangster ah uh, kan. <laughs> Nak kan, cari salah orang kerja kan. Okey. Okey bagus terima kasih Todi. Eh yeah. hey, seterusnya so, siapa pula? Ika. Oh Ika. Ah uh, you. Ah you present. Ça, je Okay, dire nous. Eh. Ah. Ok, Ah. Ika daripada HR ya. Nah, jadi dah kenal Iker lah, Ika. Nah, jadi kalau anda semua ada masalah tentang HR, ah, boleh hubungi Ika. Kan? kau dah kenal melalui kursus ini. Uh, um, share screen. Eh. Hmm. Share screen je? Ya? Oh cantik slide kau. Ha ni guna apa nama tadi? Design Ideas Oh. Huh. Ha. So, Sebelum ni pernah pakai tak? Lah? Tak pernah. Ni baru first time tu yang main ha. test juga lah. Ha, jadi macam mana? Menarik tak? Lah? Kau oh, nampak lawa cuma saya pun dah ha. tambah. Saya pun nak tambah gambar ha. Ah ha, mudahlah. Mudah, lah. mudah. Ha, mudah. Ah kan cuma okay. yang problem kalau terlepas point apa saya nak edit macam saya terawal. Ha huh? so buat edit? buat slide baru. Ha editing tu saya tak apa pandai lah Okey okey tak apa nanti kita belajarlah kan. Okey gambar gambar yang yang apa tu uh, tangan pegang bongkah HR tu memang awak cari gambar tu ke design idea yang bagi gambar tu? Yang itu gambar Google loh. Uh, gambar Google. Ha. Okey, sebab, so, lah. uh, sebab dia bagi templatelah. Dia design bagi template. Okey, sebab kadangkala bila kita letak title tu dalam bahasa Inggeris, design idea tu pun dia akan bagi kita gambar. Okeylah. Uh, ah, tengok jugalah konteks dia tapi kena dalam bahasa Inggeris lah, Dia tak faham bahasa Melayu. Ha, uh, ah. dan betul, betul kita kata human resource, wah mungkin dia akan cari gambar human resource dan dia akan a uh, a uh, bagi apa tu recommend kat kita gambar. Ada juga Ya, ha, ah, okay, itu power okay. design idea tu. Okay. Okay. Terus. Okay. okay so. Ah, kak, ini... jap, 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 jap. Kami ni siapa? Pilih kami. Kami ni, ni? Ah, kami, ni kami yang, yang dengar ni. Hmm. Uh, bos kot. Uh, pada nya, uh, manager HR ataupun kepada CEO lah. Fuh kau so, dah, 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 dah mula, kau dah dekat CEO dah. Tak tak tak. Dah tak pernah. Tak pernah. Asyik tak pernah. Kau. Uh, dekat Puan Sami dah. Eh tak pernah, tak pernah. Tak pernah <laughs> tak? Ha, InsyaAllah, insyaAllah bulan depan dah mula pindahkan dekat Puan Sami. Oh, bulan depan. <laughs> <laughs> uh, InsyaAllah. Nanti nanti saya hantar memo dekat Puan Sami kata Ika Naufal kan? Kau Naufal kan? Uh, Rusdi. Uh, Nanti saya aku jika jika, naufal. Naufal, dah, naufal dah ready nak present kat puan sami nanti dia panggil Naufal terkejut Naufal nanti Rusdi ah ha, Rusdi okey teruskan okey okay. okay, sekicap okay, Assalamualaikum uh, dan selamat petang Assalamualaikum okay, jadi uh, presentation hari ini adalah daripada division uh, daripada department HR division talent management dan employee relation okey okay. so kita pergi ke masalahnya dulu iaitu masalahnya sekarang adalah untuk mendapatkan kandidat yang betul untuk high tech pada berhala jadi high tech sekarang kita ada lebih kurang seribu staff dan ada pelbagai projek. Jadi apabila kita tak dapat kandidat uh, yang betul ataupun lambat mendapatkan kandidat yang betul ni risiko-risikonya ialah kandidat uh, ni akan pergi ke company lain. Uh, itu satu dan yang kedua kita akan loss daripada segi masa, kita akan loss daripada segi kos dan juga Uh, training, training experience Jadi kalau kita lambat untuk dapatkan Kandidat uh, ni uh, So, kandidat uh, yang berbaloi Dan kandidat yang Ada experience tu, dia dah Pergi ke tempat lain okay. contohnya. Huh? Ha, contohnya Contohnya Contohnya, pada awal tahun Kita dah identify seorang Kandidat yang Kita nak ambil daripada Silver Lake untuk jawatan senior senior system uh, analyst ya yeah. kita dah ada identify dah temu duga apa semua dah bulan uh, 15 Januari dah dah, dah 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 kena pasti dah kita nak ambil dia tetapi lambat bila lambat bulan Februari tengah bulan Februari kita call dia balik kita nak offer dia dah pergi ke besi Naga dah jadi dia dah kita kita lambat is that what you mean Uh, ha ha yeah. ya. Kalau if it so you mean Then you kena cerita macam tu. Oh. Nah, okay, ha, contohnya. Okay. Ha, contohnya ha baru-baru ni ke awal tahun ke cerita story macam tu. So we could anecdote ya. Yeah. Okey. Contohnya. Okey, a uh, contohnya uh, okey baru-baru ni antara yang kita terlambat iaitu kita dah buat Uh, banyak interview untuk business development manager dan juga account manager ha. tetapi decision yang lambat uh, dan juga boleh dikatakan uh, documentation yang lambat membuatkan uh, kita terlepas candidate tersebut dan ada juga Certain-certain problem yang di mana saya akan okay. explain lepas ni ketiga okey dah jadi jadi bila kita present dalaman kita tak apa lah kita kita sikit maklumat tu kita boleh bagi lagi detail okey contohnya kita ada kekosongan jawatan senior business analyst untuk project project ah uh, apa tu JPJ itu project JPJ kan jawatan tu dah kosong dah 6 bulan kosong dah memang kita kita perlu kita perlu senior business analyst untuk jawatan tu kita dah identify dah satu kandidat ni Uh, kan? Background dia oh memang ah uh, memang yang experience pun kita nak lah. Dia ni formally uh, formerly daripada Silver Lake, uh, dia manage uh, dia ni uh, last kali projek dia dia senior business analyst dekat Silver Lake untuk projek Maybank mereka. Uh, lepas tu uh, kita lambat kita lah kita lambat sebulan nak dapatkan kelulusan internal. Bila kita hubungi balik kandidat tu dah dia tak ada lah. dia dah. Dia dah dia dah, dia dah mula kerja di mesin naga. Dah start lah projek dia orang kat mesin naga tu. Jadi dia tak datang kat lah kita dah. So we miss this opportunity to get a very good candidate. Okay, lebih kurang cerita dia. Okay. Ha. boleh. Okay, boleh mula boleh. Contohnya. Oh, mula boleh. Ha, cerita cerita, okay. cerita cerita. Uh, okay, contohnya baru-baru uh, ni kita ada uh, interview untuk satu position business development manager. Ha. So um, untuk projek, untuk projek, untuk projek uh, JPJ Hashnet. Okay. Jadi waktu itu kita dah interview ramai dan kita dah start shortlisted uh, this candidate. Cumanya documentation yang agak lambat dan rumit uh, membuatkan kita membuatkan kita terlepas kejap. sebab. Kita ikut kita cerita tu kandidat ni bagus ah dia ni kan oh. ah, bila kita tengok background dia ah, dia ni ah, formally daripada ah, tak kisahlah mesti naga ke oh. IBM ke daripada daripada Silver Lake ke apa Cerita, -cerita lah okey so kandidat ah. ni sebenarnya dia bagus ah, uh, ada experience ah, uh, lebih experience dia lebih kurang 15 tahun uh, daripada business development so just starting daripada Uh, dia pernah involved dalam uh, international company, so pada saya dan juga pada interviewer memang kami merasakan yang dia adalah satu candidate untuk this position. Hmm. Cuma atas faktor-faktor yang akan diterangkan, uh, jadi kami, ter, kami terlepas this candidate dan candidate ini telah pergi ke uh, company yang company competitor lah kita punya kompetitor. Messi Naga lah cakap Messi Naga. ah <laughs> Messi Naga. Ah ha, Messi Naga. ah so we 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 have lost that candidate. mm -hmm, okey. Yeah, we have lost that candidate ya. Yeah? Okay. okay. terus. Okay. So uh, first uh, solution yang saya cadangkan untuk this problem. Uh, hiring manager mesti dah untuk untuk awal sekali hiring manager mesti menyediakan dokumen komplit dan juga job description lah. So by right, uh, this apa, presentation uh, adalah dokumen komplit lah. So JD tu sebenarnya ada sesetengah uh, hiring manager yang mereka sendiri tidak sure position apa yang mereka nak offer. Okay, untuk di high tech ni kita ada pelbagai level daripada uh, contoh daripada tujuh, lapan sehingga sembilan belas ke 24. puluh empat. So mereka sendiri bila ditanya business development position ni, position apa yang awak nak? Tiga belas adalah eksekutif. Ha. Hmm. Uh, jadi adakah dia eksekutif, adakah dia assistant manager, adakah dia manager. Jadi bila kita tak dapat kata putus dekat situ jadi itu pun melambatkan dan menyusahkan untuk kita mencari mencari kandidat yang tepat. Hmm. Ingat ya tuan-tuan dan puan-puan, hiring manager must get involved in the hiring process. Okay. Ah uh, ah uh, ni. Ah uh, jadi tuan-tuan ah -tuan, uh, hiring manager mesti involved dan mesti firm dengan apa yang dia uh, apa yang dia request daripada awal lagi. Ha. Ah, betul. Okay. Ya. Yeah. Okay, so ini adalah uh, kesalahan yang saya boleh nampak daripada daripada hiring manager dan apa yang kita boleh encounter lah apa yang solusi yang boleh diberi lah okay. kami kami tak tahu ha, eh. ha, kami tak tahu kami tak tahu jawatan apa yang diperlukan apa JD dia dah pernah beberapa kali uh, dibiarkan kepada kami untuk buat keputusan kami buat keputusan kami hire pada peringkat level 7 uh, tapi sebenarnya yang nak bukan 7 uh, yang nak yang apa lagi tinggi 6 ke 8 lagi tinggi 16 uh, lah nombor ha, 16, ah. 10 lah Haa ah, kan Ah Cerita dia tu lah Kan Kalau Kalau you don't get involved Kita akan buat pemilihan Kita akan sediakan JD dan sebagainya Tapi dah banyak kali juga Kita sediakan Dah hire semua Salah pula Kan So That's why hiring manager Need to get involved In your words Okay So ulang balik lah Ulang balik lah In your words lah oh. itu, itu kata saya Baru nah, dia uh, ya. Uh. Okay, so uh, sepatutnya hiring manager mesti get involved mesti dia tahu apa yang dia mahukan daripada kandidat tersebut. Jadi uh. bila dia request kepada HR dia mesti job description tu dokumen tu mesti complete dan mudah untuk diadvertise dan mudah untuk HR cari kandidat yang tepat. So dengan itu kita akan mengurangkan masa dan juga mengurangkan tempoh uh, interview untuk uh, untuk this candidate lah, untuk this type of candidate. Pernah berlaku? Uh, pernah berlaku, uh, pernah. Ha, tak. Pernah berlaku, oh, pernah berlaku. hiring Ay manager tak bagi maklumat lengkap, kami... Okay, uh, uh, ha. okay pernah berlaku uh, advertisement dijalankan dahulu before Uh, request form ataupun job description keluar uh, maknanya diberi kepada kami. Jadi bila advertisement tu dijalankan ia uh, yeah, hanyalah general advertisement maknanya uh, mungkin bukan position yang uh, mungkin bukan position yang hiring manager tu berminat. Ah. Uh, Okey. Okey. So Okay, so solution uh, Problem kedua Dan juga solution dia ialah uh, Kita Kekurangan medium Yang tepat Untuk uh, Memasarkan uh, Memasarkan Kekosongan lah Jadi untuk sekarang kita mempunyai Beberapa yang uh, Free Tetapi uh, bah pemcarian tetapi untuk yang free ni dia mempunyai limited access. Jadi kita tidak boleh senang kita tidak dapat kandidat yang betul-betul ah uh, betul-betul sesuai untuk that position. Untuk medium sekarang ni uh, sebagai contoh ah uh, Monster, Monster ni lebih kepada IT tapi kita kekurangan Medium untuk administration seperti finance, seperti uh, admin staff seperti secretary, uh, legal uh, dan juga yang bukan related to IT person So ini memerlukan kerjasama daripada pihak uh, head and bosses lah untuk memberi untuk invest. Aa, lebih sedikit kepada medium yang tepat Sebagaimana yang saya boleh nampak job street dia lebih ke, dia lebih aa, meluas dia punya pengiklanan dan juga mungkin kita boleh lebih membanyakkan aa, virtual, uh, virtual virtual apa nama ni? Virtual, virtual. job fair. Oh, uh, ha, betul. Eh, betul, betul ialah ialah. Tak, ya. uh, okay. Uh, yeah. Okay, uh, disebabkan, okay, sebab, uh, disebabkan sebelum ni ada satu company yang pernah uh, sebagai contoh saya boleh kata uh, ada satu company yang pernah offer kita untuk virtual job fair dua hari so uh, ia berbentuk job fair seperti uh, seperti kita pergi ke job fair itu tapi dalam bentuk uh, virtual maknanya kita boleh bila bila kita uh, berdepan dengan laptop ni kita akan kita akan nampak ada boot satu, boot dua, boot tiga sebelum boot oh. tu kita ada receptionist uh, so okay. so uh, memang company tu dah offer yang company tu offer cumanya bayaran yang perlu dikeluarkan tu agak tinggi dia ada package-package lah, dia ada gold, platinum dan satu lagi tak silap silver lah, silver, gold dan platinum ah. hmm. So silver tu saya kalau tak silap saya 8000 untuk 2 hari lah. Jadi um, uh, kita boleh dapat pool tapi kita kita boleh dapat pool of talent daripada situ tapi kita perlu invest sedikitlah untuk this type of job Uh, virtual fair, virtual job fair. Hmm. Okay, menarik. Okay, uh, dan yang ketiga, okay, uh, remuneration. Okay, baru-baru uh, ni memang kita ada try untuk tarik uh, seorang uh, kita ada try tarik kandidat dari kita punya kompetitor dan Memang kita sudah sampai untuk Negotiable salary dan juga Kita punya benefit lah Tetapi On that time Memang this candidate dia kata Dia still Tak berminat dengan kita Disebabkan remuneration yang kita Offer adalah Quite uh, rendah uh -huh. okay. <laughs> okay jadi uh, Jadi jadi uh, saya saya meminta juga uh, pihak pihak uh, head dan juga mungkin kepada pihak finance untuk uh, mungkin kita boleh bekerjasama untuk buatkan lebih perincian supaya kita boleh invest lebih uh, kepada remuneration untuk menggalakkan kandidat-kandidat ni uh, lebih tertarik pada high tech sebab sekarang ni kita boleh nampak yang high tech Uh, lebih kepada Fresh graduate uh, Staff Tapi untuk mendapatkan yang berpengalaman tu Agak Susah bila di Counter, counter di, count, di counter apa? Uh, di I counter thought... balik oleh ha? uh, Counter offer balik uh, Oleh mereka punya current company hmm. Okay So Itu saja daripada Oh sorry Uh, itu sahaja daripada saya. Sekian terima kasih. Maka apa apa ah? maka saya harap uh, pihak pengurusan akan menerima cadangan-cadangan oh. saya. Okey, uh, maka diharap uh, pihak high-tech dan tuan-tuan uh, dan puan-puan dapat menerima cadangan saya dan saya berbesar hati jika dapat memperbaiki lebih lagi a uh, this proposal. Okay Eh, yang itu kita uh, tengah kami that. betul perbaiki proposal ni ke atau atau ni dah <laughs> dah, dah memang present pada uh, puan Salmi ni. <laughs> <laughs> apa <laughs> konfius ni? Uh, kalau puan Salmi saya. Apa awak nak saya bagi cadangan pada awak nak betulkan lagi? proposal awak ni. Orang kali awak nak present. Okey. ke depan nak present lagi ke? Okey. Okey, saya harap cadangan saya diterima oleh pihak pengurusan supaya dapat kita uh, uh, apa tu memuka langkah untuk mendapatkan calon-calon yang paling sesuai untuk mengisi kekosongan kita masa kini. Okey. So saya uh, kata akhir, uh, saya berharap dengan tiga masalah dan solution ini uh, saya dapat memperkukuhkan dan menguatkan uh, high tech dalam mendapatkan the right candidate dan dan di samping itu boleh me, me, membolehkan high tech untuk growing strong ah uh, uh, untuk growing strong uh, stronger uh, in this industry. Okay, terima kasih. Tepukan dulu, jangan keluar dulu. Right. Okey, jadi tuan-tuan dan -tuan puan-puan yang uh, baru masuk dan antara yang baru masuk uh, 2 3 bulan ni hingga 5 tahun kebelakangan ni yang baru masuk, uh, saya ingin beritahu anda bahawa you are not the right candidate, you are the second best. <laughs> Itulah maksud <mana> dia. Aduh. <laughs> ah. Ah. Itulah yang kita faham sebenarnya. Walah, dia orang nak orang lain. Dia orang lain tu tak nak. Ah, kita lah. Kita second best. <laughs> okay, okay, tak apa, tak apa Jadi kan, Ika, Ika Jadi contohnya yang ketiga ni kan Remuneration, willing to invest more for future candidate Kalau saya Puan Salmi ataupun top management bila you present ni saya akan tanya how much more how much more kan ha how much more kan kalau you kata you you want to offer more but how much more kan jadi you kenalah ada Study lah kan you kenalah ada buat uh, uh, table you tengoklah uh, sekarang ni system analyst berapa senior system analyst berapa business development berapa senior business development berapa kan Kan? You kena kena ada lah this. Company, company A berapa? Company B berapa? Kita berapa? Kan? Kan? Jadi nampak? we are not competitive. Sebab tu diorang tak nak datang kat kita. We are not competitive. Diorang tak nak datang kat kita. Tapi dari kita pergi kat diorang banyak. Hmm. Ha, jadi kita ni dah jadi macam University untuk diorang pula. Ha, kan? Ha, kita pula train fresh graduate untuk diorang. Ha, kan? Ha, diorang tak nak atas sini. Ha, diorang tak nak patah ke sini. Kita yang ke sana. Kan? So that means something is wrong. Ha, jadi tapi you can tunjuk table dia. Company A, B, C. Ha, apa jawatan-jawatan dia. Dan apa ha, apakah statistik salary dia. Ya yeah, statistik salary ni. Ha, buatlah study sikit. Job street ke apa ke. Kita tengok lah. Lebih offer kan. Hmm, Dari like okay, right. kita dah boleh, boleh mengagak lah. Ha, kan level dia berapa kan. Ha, jadi from there kita tengok. Uh, industri kita kan. Ambil lah contoh your. Your 2-3 closest rival Comparator. Ha, tengok dia punya jumlah-jumlah dia. Baru tu kita tunjuk. Ha, actually we are like uh, 20% off. Kan? 20% 20%. Kan? Ataupun kita boleh buat kajian uh, median. Uh, median salary pula berapa, berapa kan? Dan kita ni median pun tak. We are lower than median. Nah, jadi berapa nak tu? Kita kena top up lagi. Uh, kita kena up lagi by 500 for for each uh, position. Kan? Bila kita offer tu. Ah, ha, boleh tahu. Oh, okeylah. 500 eh. Hmm. Okeylah 500. Ah ha, kan mungkin dia akan setujulah itu kan. Tapi hmm. kalau you, you tak bagi tak bagi nombor ya, dia akan tanya berapa? RM50 ke? RM500 ke? 2500 ke? Nak, nak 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 offer berapa ni? Tambah lagi berapa? Kita tak tahu. Ah ha, dia kata you should know. You are the specialist. Kan? Ah, ha, you are the specialist you are the hiring manager you are the specialist so you should know tapi dia orang tak tahu ha so you need to give them the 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 the, the apa tu the comparison ya ha, perbandingan okay? yang ni yang satu yang satu lagi tu sebelum ni uh, apa yang yang sebelum, sebelum dia iklan uh, advertisement advertisement okay right advertisement jadi kita pun boleh buat study juga kita pun boleh tunjuk kita punya top 2 competitor ataupun rival kita Okey, ha, contohnya mesin niaga ke, silver lake ke, edaran ke, tak tahu siapa lagi. Okey, jadi kita kita kita, kita bagi Okey, silver lake for the past one year they been advertising exclusively. Ah, ha, kat mana dia advertise? Kan? Ha, kita tak <tujuh> ha, kan? Ha, kan? Ha, ataupun mesin niaga ke ataupun edaran ke, mana dia orang kita competitor ni advertise. So, bila dia orang advertise kat situ, must be something good. Kan? So we should be we should be advertising there as well. Ah ha, itu itu yang maksud saya tu. So so maksudnya kita pun kena advertise kat sana juga. Ya. Yeah? Atau pun tak advertise lah. Dia pakai head hunter je. Saya tak tahulah. So mungkin strategi orang guna head hunter. Dia tak guna uh, advertise advertising for open uh, uh, vacancies anymore. Itu pun saya tak tahu juga your industry macam mana sekarang. Okay? Ah ha, so so tengoklah all these details ha, kemudian berita present sebab kalau tidak uh, your top management akan tanya okay we are not using the right medium habis tu nak advertise kat mana ha. you kena jawab tu kalau you tak jawab maksudnya you pun tak tahu juga nak <laughs> advertise <laughs> kat mana kan <laughs> kan ha. Uh, yeah? Ha. Uh, so habis, tu kita nak advertise kat mana Nah, so you need to tell them. Uh, so cadangan saya kita advertise yang dekat monster tu kita teruskan. Uh, lepas tu kita Advertise satu lagi tempat ni, cakap uh, lah apa tempat dia Alright? Okay budak right. Okay Okay bagus Okay well done Nika. Okay cantik your slides, aku suka slides kau uh, Ni minimalist design Okay <laughs> Minimalist design, very nice Okay macam mana tu sebenarnya nak Okay, seterusnya siapa pula nak present? Come on, come on guys. Ustaz, okay, saya kita ada Wadi. Okay, Ustaz Wadi Anwar pula nak mengik nak mengiklan pula. Nak nak, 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 membentang. Okay, Ustaz Wadi. Kami ni siapa Ustaz Wadi? Okay, uh, saya nak present ni pada project director project manager dengan project team. Ini ya, internal lah kita-kita juga HTP. Ya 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 tadi tu apa tadi Nobita kan Nobita. Ya. Nobita. Ah tu Nobita pun your your team juga ya? Ah uh, tak, tu yang saya tanya dia. tak <laughs> ingat kan dia macam PM, PMO Central. Ha. Ah. Uh. Tak, tak, saya HMS. Uh, saya tadi start dia PSG, dia bawa OC lain. Ah, okey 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 okey. Okey, alright. Okey, semua tepukan untuk Ustaz Wadi, tepuk. Okey, Ustaz Wadi, adjust mm -hmm. sikit kau punya kamera. kamera tu, kau punya kamera tu macam saya ni lah tengok. Nampak, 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 nampak apa tu, tak nampak dai, nampak mata potongnya tu je. Ah, ha, tengok sikit. Okey, nampak tak? Okey. Ah, okey, cantiklah. Okey. Okay, hey, uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Uh, kepada Tuan uh, PD, uh. Tuan TM dan uh, semua projek tim. Hari uh, ini saya akan uh, present untuk concern yang datang daripada PMO tim lah. Untuk projek BSN dengan JPN. Hmm. Di mana uh, saya akan bagi sedikit uh, introduction untuk untuk project ni kita buat IBM mainframe host. Tangan, tangan, tangan. Saya saya kawal dekat laptoplah. Okey. Ah okay. uh, host upgrade. Mana host upgrade? Kalau tengok yang mana biru tu adalah uh, IBM Z15, Z15. Ah uh, untuk projek JPN dan yang orang tu adalah IBM Linux One Emperor 2 untuk projek BSN. Dua-dua pakai teknologi IBM dan dulu itu kita upgrade dia punya lah Okay. Uh, untuk hari ini, pilihan saya more kepada uh, kita ada problem dalam uh, training, dalam latihan. Latihan yang akan kita berikan dengan kita engage kepada principal pihak IBM sendiri. Iaitu expertise-expertise uh, expertise mereka kebanyakan daripada uh, luar Malaysia. Paling dekat pun Singapura. Uh, so, mungkin ada yang dekat Mexico, ada dekat Jerman. So, kita situ ada kekangan-kekangan lah concern daripada pihak PMO. Okay, uh, training ni uh, bila ada uh, problem tu, kita sebagai PMO ni ada uh, adalah manage tu lah, uh, listkan beberapa solution. Uh, okay, ni berikut solution dia. Uh, okay, kita ada isu training mana logistik dengan timeline. So, bila logistik uh, dengan current, uh, current situation pandemik, kita nak uh, request uh, untuk project director dengan Sekejap, uh, ulang balik slide sebelum tu uh, ia Kekurangan sesatu Okay, so dia kata problem dia is uh, Apa tu masalah uh, training, you tak dapat conduct kan Jadi, what, what is the dimension or the impact of the problem Contohnya dalam tahun 2020 Sebenarnya kita telah merancang untuk mengadakan sebanyak 52 hari training mm -hmm. untuk setiap staff kami tetapi tidak dapat kerana MCO. Kerana mm -hmm. pandemic. Jadi jap, oh 52 hari seorang staff patutnya kan tapi tahun lepas satu pun tak dapat. Okay. Itu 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 itu, itu rancangan. Yang kedua, apa kesannya? kesannya Uh, ada beberapa projek yang memerlukan kepakaran uh, tidak dapat dijalankan kerana tidak mendapat latihan. Ah uh, contohnya ah uh, apa dia contohnya tak tahulah apa yang teknologi apa ke kan. boleh uh, boleh cerita macam tu. Okey okay. uh, untuk uh, makluman uh, tuan BD, tuan BM dengan uh, semua projek team untuk latihan ni kita sebenarnya dah rancang uh, pada tahun 2020 uh, sebelum uh, PKP dikuatkuasakan, kita dah rancang lah beberapa uh, session training dalam itu ada participant daripada uh, customer sendiri uh, Roughly dalam mungkin dalam 100 days untuk uh, dua-dua projek 100 days eh? Okay. Nah, 100, days, 100 days untuk dua-dua projek lah Untuk IWAH ke JPN projek dan BSN projek So kita sini uh, sebagai PMO nak highlight kita punya concern uh, antara solution yang kita dah listkan berikut berikutlah yang pertama oh, tu itu, itu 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 100 days under days jadi kita dah rancang satu hari training kita tak mm -hmm. dapat jalankan mm -hmm. akibat daripada itu kan ada beberapa perkara berkaitan dengan projek tu tak dapat kita laksanakan kerana kita tidak dapat latihan kita tak ada kepakaran. Ha, contohnya apa-apa ha, bagi satu dua lah saya pun tak tahu. Okay. Apa, apa apa yang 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 memerlukan latihan tapi kerana tidak dapat latihan maka tak dapat nak buat. Okay, uh, antara concern kalau kita tak dapat nak jalankan latihan ni juga, uh, dia akan impact uh, dekat sis, apa mainframe baru yang kita upgrade tu lah. Tak mungkin dia rasa sebelum ni pakai mainframe yang lama dengan uh, teknologi yang lama, sistem yang lama, tapi bila upgrade dengan sistem yang baru, uh, kat situ dia ada satu kena uh, macam knowledge transfer, TOT lah daripada uh, mesin lama kepada mesin baru dan apa yang features-features daripada mesin baru ni provide uh, apa yang uh, port ni pakai ke, dia punya speed ke, dia punya MIPS ke, CPU dia RAM, ROM, semua tu uh, ada kat features-features yang terbaru lah Dan untuk tu kita kena bagi satu session untuk uh, kita punya client tahu apa yang orang beli, produk apa yang orang pakai Okay, then ah. Uh, tetapi report. malangnya hingga hari ini <laughs> belum dapat lagi, ka, belum dapat lagi nak present nak bagi tahu semua feature ni kepada klien kita kerana project okay. manager, project managernya pun, product managernya pun belum lagi mendapat latihan tentang tentang feature produk yang <laughs> baru, PP okay. baru. Ha. Bukan okay. itu. Akan Malang tetapi, ya. akan tetapi kita kita terpaksa delaykan training-training nak provide kepada customer client dengan principle ni sebab kita ada kekangan-kekangan uh, waktu, waktu pandemik ni. So kita akan de uh, mungkin uh, drag line timeline uh, nak nak apa nak buat session tu macam mana, lepas tu kita ada kekangan-kekangan daripada hotel lagi, hotel pun tutup, banyak kekangan yang datang bila pandemik ni ada. So ah uh, berikut Uh, slide berikutnya adalah antara uh, solution solution yang uh, pihak uh, team PMO provide lah. Okay bagus. Okay bagus. Okay antara antara solution dia adalah logistic and timeline di mana uh, kita minta untuk ada deferment uh, training session. Maknanya kita akan try minta uh, defer dengan client untuk buat uh, session uh, training selepas pandemik. Itu satu yang kedua kita buat remote session iaitu uh, online training lah, daripada dengan, dengan principal, kita ingatkan english dengan principal kita ada punya uh, agenda, tatacara cara untuk uh, jalankan session online dan yang ketiga ni, uh, training voucher, training voucher ni kita request dengan principal uh, contoh kalau training satu session untuk per pack adalah RM3000 kita minta satu voucher dan voucher tu kita bagi kepada client untuk mereka subscribe training yang related dengan orang, Mungkin uh, ada yang dah tahu uh, mainframe punya uh, teknologi. Tapi dia tak mungkin nak ambil yang storage. Uh, so terpulang kepada kaya sendiri. Itu untuk uh, training voucher. Maka dengan itu uh, kami PMO team dalam projek uh, BSN dengan JPN berharap Uh, Tuan PD dengan Tuan PM dapat pre-M ataupun memaklumkan atau berdiskus dengan lebih lanjut dengan klien untuk dapatkan uh, persetujuan lah dan memudahkan mereka untuk uh, ambil tindakan-tindakan yang sepatutnya sepanjang tempoh pandemik ni sebab kita tak tahu tempoh pandemik ni sejauh mana so kita dapat memudahkan diorang uh, untuk buat kerja diorang dan untuk planning uh, further lah so kalau kita memudahkan kerja orang biarlah Allah yang memudahkan kerja kita tu scan saja a uh, presentation level saya lah sebagai oh, okay. wakil daripada Pengwatin. Bagus Ustaz wadi. Sepakat makan. Okey, jadi kalau kita tengok lah eh, Ustaz Wadi ni daripada semalam lagi saya dengar, saya tengok bila dia present tu memang tertib. Ya, yeah? dengan pembukaan dia begitu tertib sekali yang berbahagia Tuan PD. <laughs> kan semua ada. Ah, kau ni, kau ni patut kerja bukan kerja dekat dekat high tech padu patut kau ni kerja dengan mampu lah <laughs> silap silap organisasi kau ni okey tapi tak apa pergi balik slide yang sebelum ni slide sebelum ni yang ni ah okey okey slide yang ini eh eh sebelum lagi yang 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 problem tu yang ni training eh Okay, jadi tadi kita kata uh, apa tu impact timeline kan. Jadi because of no training, kita defer training. So this will impact our timeline. Mm -hmm. Jadi mungkin juga boleh kita buatkan satu slide kita nak tunjuk uh, user training ni Mhm. Mm ni kat timeline ni kat mana? Uh, ah jadi dia jadi untuk tapi dia, ah, dia dekat. Yalah, <laughs> dekat. Betul lah betul betul, betul, betul betul lah bagi saya lah. Jadi maksudnya kalau kita tak buat ni kita tak boleh proceed ataupun kita tak boleh sign off ke sepatutnya dah lah kan. Macam uh, ni. Dia akan impact ha? dengan milestone. Ah ha, Almas kan. Ha, ah, ah, jadi jadi masalah. jadi jadi nak tunjuk yang mana yang mana sekarang ni yang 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 Betul. yang, yang menjadi masalah ni yang yang tak ada apa tu user and user training ni kan. Ha, ah, ah. ha. Ah. Ah, jadi itu yang kita kita boleh tunjuk lah ah, jadi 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 benda ni nanti dia apa tu kalau kalau benda tu uh, kalau benda tu kena ikut sequence maksudnya hmm. tak buat tu kita tak boleh proceed to the next the next the, the next the next, uh, the next milestone. Hmm. Ah ha, itu menjadi masa tu jadi bottleneck. Ni kan? Hmm. Ah ha, tapi okay. ada ada juga kita boleh defer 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 sampai hujung. Tapi nak defer sampai hujung pun nanti kena buat juga. Ah ha, betul, tapi tu takut impact dengan project closure. Ah ha, tu yang Ah ha, project closure. Tak ha. boleh teruslah kan? Ah ha. ha, jadi jadi sebenarnya yang ini Mengakibatkan bottleneck Atau mengakibat Ada kesan daripada closure So which one now kan mm ha, -hmm. uh, kan uh, Yang lagi Yang lagi Yang lagi kritikal Kalau ianya bottleneck Maksudnya tak buat yang ini Cannot proceed to the next step oh. hmm. Ya yeah? Tapi bapak uh, kalau, ada... kalau Principal punya Training dia tak ada uh, Yang apa Dependency Ah, uh, tak ada dependency uh, tak apalah Maksudnya kita boleh kita boleh buat yang lain dulu yang ini kita defer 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 nanti uh, uh, sampai hujung tu kena buat juga kan macam ni tak tak nak kerja uh, tak uh, um, um, uh, um, <laughs> <kena laughs> uh, ada kerja tu memang kena buat hah tak ada closure kan okey ha uh. uh, jadi jadi maybe you can you can you can include that discussion as well ya uh, a yeah. saya juga suka tengok your background apa semua ni a uh, saya mengajar hanya design idea dengan saya mengajar guna guna apa tu smart graphics tapi nampaknya Ustaz Wadi dah dah ke depan lagi uh, dan menggunakan team. Okey, office team. Betul tak? Hmm. Office team ya. Okey, boleh tak Ustaz Wadi okay, uh, keluar daripada slide show ni dan tunjuk kepada kawan-kawan mana Ustaz Wadi dapatkan team ni? Saya tekan uh, yang sini lah, design ideas ni. Ah. Uh. Lepas tu saya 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 biasa tak tengok je dekat tepi ni dia ada kebagilah selalunya dekat sini dekat tepi okay. ni. Okey. Okey dia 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 satu lagi pergi dekat file. Pergi dekat file sana file file pergi dekat file. Okey. Tekan uh, blank presentation. Pergi dekat pergi file pergi dekat file file file. File. File ni. Ah file oh. tu pergi dekat file. Tekan file. Okey okay. bila dekat file Nampak tu dia ada blank presentation tak keluar pun. Mana tadi blank presentation ni? Ni. Dia, dia, tak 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 keluar tak tak keluar Pergi ke file, pergi balik ke file. Inilah file ha. Biar tekan di keluar ni. Ya, pergi sekali lagi, pergi sekali lagi ke file. Tekan file. Yang ni ke? Ya, yang hujung belah kiri, belah kiri atas tu file tu dia kata file F I L E tu. Okey. Okey. Bukan itu auto save file. Ah, nah, ha, ha. Saya, kalau saya tekan di kolom ini nih. Dia terus keluar ni. Iya. Yeah. Di sini. Ha, ah, ada okay. Dia blank. Welcome uh, to PowerPoint bring uh, ah bla bla. Oh, <laughs> saya tak nampak, saya tak nampak. Tadi tadi nampak. Saya dah tak nampak dah. Uh, okay a uh, dah saya tengok tu ya. Ni Motims ni. Bu, bukan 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 Motims. Ah uh, okey. Uh, boleh bagi saya control. Ya yeah. eh mana request control eh? Kan? Jap. Saya bagi reboot control. Ah, ha, saya bagi request ni. Okey, dah. Saya dah, dah proof. Okey. Dapat. Tak dapat tekan file ni. Yang eh. sebelah home tu. Ah. Ha. Okey, dapat dah. Tu dah gerak dah. Ah. Ha. Saya tak nampak kat sini. Ah, ha, tak nampak. Okey, tadi tadi ada nampak, lepas tu dah tak nampak lah. Yang mana Jadi, eh? Yang tu sebelah home, in, home insert design tapi sebelah kiri tu ada file tu, tekan file tu. Ha, ah, tu dah, dah, boleh kontrol kan? Saya sudah boleh kontrol tu. Saya give up, saya kontrol. Okey, awak, awak, cuba. But kalau saya tekan file ni, dia terus keluar yang ni. Ha. Bukan screen kita ni kena, tak, tak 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 tak, kena apa-apa perubahan. Kena share screen baru kot. Okey, a uh, keluar keluar dan masuk balik. Ya eh. saya share balik eh. Ha. Uh. Okey. Okey. Okey, okay. betul okay. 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 nak nak tekan request control ke? Ayah, oh, tekan dia, Pak. Pak, kita tekan, Sama juga. Ha, uh, tunggu tunggu. Ah, uh, okey. Lepas tu nampak dekat dekat more themes tu, tekan more themes. Okay. Ah, tekan more things. Dia nak tunjuk kepada kawan-kawan kita. Sebenarnya banyak tema-tema kat sini yang cantik-cantik. Okay. Ah, bukan yang itu saja. Ni atas balik. Atas balik. Atas balik. Ah, lepas tu dia pun ada dalam bentuk uh, education ke, carta ke, diagram ke, business. Infografik pun ada. Ah, so, cuba-cuba tekan, ah uh, cuba tekan business. Business. Ah. Okay, ah, jadi banyak pilihan ni. Ya. Yeah. Okey, ah, jadi yang ini semua dah ada dah template ni. Jadi kita boleh guna mix and match, kita boleh import cut and paste, bawa ke dalam fail kita pun boleh. Nak pakai template itu pun boleh, tukar-tukar nama pun boleh, tukar-tukar teks pun boleh suka hati kita. So yang ini pun ah, boleh membantu kita. Memang banyak pilihan. Ha, canggih. Jadi bagi siapa yang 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 tak tahu, okey. Ha, sekarang awak dah tahu. Ha, banyak tu. Ha, macam-macam ada. Okey. Maaf, uh, maaf kita pergi Penhouse eh. Pen pergi ke mana? Dia. Ha? Ada. Tak ay, ay, ada tak tak <laughs> lah ada <Okay>, temping itu lah <laughs> Apa dia? Apa dia? <apa laughs> kan? Dia cuba, dia cuba Betul ya, kau ni. aku pun tengok juga Kau pergi search high tech ke situ Apa dia? Mereka tahu ada orang, orang masuk ikan <laughs> uh, <laughs> uh, Sorry tanya. Siapa? Siapa? Siapa tanya tadi? Sorry, siapa Ayo, tanya? Fazura <laughs> Ah, Fazura, okay, Apa Fazura? Uh, nak pergi uh, tadi kat mana pergi tofa ah oh, kat mana ah ah tujuh tujuh balik okey ah ni page yang sedia ada yang kalau kita buka PowerPoint kan. Okay. Uh, tapi ni yang apa Microsoft 36 365 kot. 365, Microsoft 365. Apa ini? saya rasa 2017 pun ada. Ha, uh, ha, uh, so, saya tak tahu. Saya so, <laughs> pakai yang 365, 365 ni Okey. Lepas tu kita buka file. File ni kita jangan ambil yang belah belah kiri ni. Belah kiri kita abaikan je. Tengok ni ada, ada perkataan more ni. Oh, ah, ah, <laughs> Ini motif. Ah, ah ini banyak ni, ah, tema tu Ah ha, betul dia cantik, cantik-cantik dan canggih-canggih dia. dia, dia Okey. Ah okay. ha, jadi yang yang ini pun satu, ah, ha, satu lagi tu tengok dia kata situ ada tema dia ada education ada, chat ada, diagram ada, business ada, infographics pun ada. Hmm, pilih ya. Yeah. Okay, pilih tu yang yang okay, pilih pilih geometric presentation tu. Ah, ha, pilih tu. Just klik je tengok apa apa yang keluar. Okay, ah ha, jadi pertama kali ni dia akan dia akan download lah kan. Okay. awak kena kena kita tak nampak lah pula. Kita awak kena keluar dan masuk balik pilih yang yang tadi tu yang geometric tu. Ya. Uh kita try tengok balik sini macam mana dan awak ni. dapat macam mana awak dapat ni ya? awak dapat a uh, uh, guna 365 ni ah uh, itu saya buat a uh, HPC form untuk tukar laptop dia dapat oh. tukar laptop uh, dia bagi sekali apa a uh, 365 tu mana dalam ada Word ada Excel ada PowerPoint sekali orang tu semua ah uh, ah, jadi itu jawapan dia tuan-tuan dan puan-puan ah, jadi boleh boleh request ya. Ha <laughs> uh, pergi request IT department okey. Ah uh, okey tekan tekan ni tekan uh, tekan create. Okey kena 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 keluar masuk balik tengok tadi apa apa yang yang dah dipilih tadi tu. Yang ni lah keluar dia. Dia tu tadi ya. isi dalam yang ini, yang ini dah memang sedia ada. Yang ini yang saya tengok yang PMO office tadi, presentation awak. Yang ni. Ya, yang awak baru tekan tadi tu. Ah, ha, awak kena keluar dan masuk balik. Bila kita tak tengok screen tu. Oh, okey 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 jap jap jap. Saya stop stop saya share yang PMO tu, saya share ah. balik. Betul. Okey okey okey. Okey, Sorry, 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 sorry. Pasal yang kena terus share terus. Ah, okay. Kita scroll je tengok. Okay, jadi, okay. jadi yang ini kita tukar-tukar je lah apa yang kita nak tukar kan. Text dia. Ah, dah bagi ayat tu dalam ni dah. Ah, kan. Okay. Ah, jadi dia macam-macam ada. So, gunakan. Hmm, Q1, Q2, Q3. Ah, kan. Ah, timeline pun dah ada hmm. dah kan ikon-ikon ni -ikon pun kita boleh copy. Ya. Yeah? so so explore lah eh. Explore uh, memang banyak banyak uh, fungsi-fungsinya dan ianya bukannya jadi lagi susah. Sebenarnya memudahkan kita. Memudahkan kita. Ha uh, yeah? Ha uh, contoh Design Ideas ni memang mudah. Tanya tanya si Wadi Ustaz Wadi. Mudah tak guna Design Ideas. <laughs> Mudah lah, senang lah. Lepas tu barang um, beli ni, saya kalau yang kawan-kawan yang tak ada boleh try request dekat ni kot, DMS. Sebab saya rasa kita uh, DMS dah tak purchase kot yang satu-satu single-single punya lesen. Dia terus, uh. kalau yang Microsoft uh, Microsoft 365 ni, dia satu lesen, subscribe, plus boleh ada semua. Kalau hmm. yang before ni, uh, Word satu lesen, Excel satu lesen, uh, PowerPoint satu lesen. So kalau yang ni dia senang lah cuma sebelum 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 khusus ni Ustaz Wadi tahu tak ada ada fungsi design ideas. Ah uh, saya tahu tapi tahu dia lah. ya, saya jarang guna sebab saya biasa guna uh, kalau macam projek, depa orang dah ada satu template Yalah. yang customer Tepuluh. sendiri nak pakai kita apa pakai depa orang punya template. So kita ambil daripada ah. orang dia. Hmm betul jadi jadi itu pasal template lah kan tapi mm -hmm. kita tak ada halangan nak guna itu kan nak guna nak guna apa tu kita kata tadi tu uh, smart graphics pun tak ada halangan. Mm -hmm. Ha ya yeah. jadi gunakanlah ya. Ha, lagi menarik. Okey terima kasih Ustaz Wadi. Okey. Okey. Okey, Pak Zura. Oh Pak Zura. Ye yeah. saya. <laughs> Alam, saya buat simple je. Tak tak dapat nak scroll banyak lagi. Ah, <laughs> paling simple. Tidak apa, it's okay. Uh. Apa. Uh. Nanti ada ada masa ah, uh, boleh cantik-cantik buat canggih-canggih lagi. Okay. Uh, kan, canggih kan. uh, nanti ada masa boleh pergi cari Ustaz Wadi. Ah, uh, so dia tolong. Ah, ha, itulah dulu Ustaz Wadi kat di Pama sama. Oh, <laughs> di Pama sama. Ah, ha, kau dah kenal tu hantar hantar message lah kat dia. Ah, <laughs> ha, <laughs> kan. Okey, Fazura. Azil, okay. Fazura. Ah, uh, Fazura present kat siapa? Kami ni siapa Fazura? Ah, ha, itulah sebab uh, saya ni ah uh, daripada operation. Uh. Ha. Operation department kan. Ah, uh, ni K-line lah. Ya, so saya kena nak bagi kepada K-line lah. K line apa tu? K line. K line tu a uh, dulu hub desk sini kita panggil K line. Oh, K line. Saya selalu tengok uh, K line ni dekat container. Container kat oh, okay. jalan atau lori, K line. Uh, oh, okey. Ah, uh, tu yang hotline, hotline nombor apa semua eh K line tu punya hub desk lah kan Oh Maa, okay, okey, uh, okay Ini ini yang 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 sebelum pintu utama kat menara tu, sebelah kiri tu ya? Ah, ya betul. Ah, okay, ah, ah. okay, okay, okay. So nak share dulu ya. Yeah. jadi ini pun ah, bagi peluang anda semua berlatih memahirkan diri menggunakan Zoom nak present. Ha, ah, mau, mau cari butang mana nak share screen, <laughs> butang hijau tu. <laughs> Nampak okay. botol hijau tu sebelah chat tu ha. Sebelah chat. Dah PowerPoint saya dah tutup dah okay, jadi. Tak boleh nak dia tutup pula PowerPoint ni pula. <laughs> Kejap eh ya, cik. Ha. Uh. Okey. Okay, so saya ambil share ya. Ya. Yeah. Ha. Uh. Share screen. Boleh? Uh, maaf ya, ni kapta kat area mana ya kapta? Area mana? Oh, share screen ni eh. Yeah. Okey, okey, okey. Ada ah, ni. share screen. Dapat tu pilihlah yang yang PowerPoint yang dah terbuka tu. Ada? Okay, ah, okey. Ha, ah, ah, for memang troubleshooting. Okay. Uh, okay, lah. okay Okay. Okay. Uh, uh, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. <laughs> apa ni? Uh, okay. Memandangkan uh, kita ada apa ni log berkenaan dengan formima kan. So untuk nak memudahkan uh, apa ni setiap ke untuk troubleshoot dengan user so di sini Saya uh, saya sediakanlah beberapa masalah yang kita akan hadapi ataupun yang telah dihadapi untuk uh, terbusuk untuk setiap masalah yang di, kita terima daripada pihak pememah log. Okey, uh, so pengenalannya okay. pengenalan secara penyelesaian masalah yang sering kita, yang sering diterima ya melibatkan tiga iaitu workstation, uh, biometrik, thumbprint, cap jari dan pencetak printer lah. Aha. Uh -huh. Okey, um, penyelesaian masalah untuk PC, uh, Okey, contoh ya, ini salah satu contoh kalau uh, re dapat report daripada pihak uh, user, uh, tak boleh nak access uh, sistem for mema, so penyelesaiannya simple je sebenarnya, log of log in PC ataupun reboot PC je lah, tapi kadang-kadang user dia panik so dia tak tahu nak ni dia akan terus call kita untuk nak uh, minta bantuan lah. Okay. Uh, yang kedua pula untuk masalah biometrik. Uh, itu biasanya masalah biometrik ni. Apa pesayang uh, dia? Tak sebut apa pesayang dia tadi? Ha? Huh? Uh, dia sebut dia tadi. Dia ya, upload in PC dengan ribu PC. And then cuba balik. Ada dia ah, dah. dah. <laughs> ah, okay, okay. Macam tak dengar pula tadi. Okay. <laughs> Okey, Kemudian okey, uh, kedua pula masalah biometrik yang kebanyakan yang biasa yang kita dapat a uh, okey, uh, contoh contoh masalah ya, uh, itu tak boleh ambil tak jadi Dia akan paparan lah time out. So biasanya penyelesaian uh, solution yang kita bagi dekat user uh, Kita minta user untuk login ID dia dulu uh, Kemudian cuba dia Kita kena uh, troubleshoot dah. Uh, minta dia untuk amplat dongle plat port USB uh, dekat CPU tu uh, and then kita minta dia cuba balik lah ambil cap jari uh, thumb balik biasa dia melibatkan kalau macam ni melibatkan uh, hardware lah maksud kita dia kena adjust adjustkan lah dekat apa ni uh, biometrik tu lah Okey. Ha. Uh, faham ke? Huh? Ya, okay. yeah, okey, faham. <laughs> okey. Kemudian uh, masalah yang ketiga adalah masalah Tangan, tangan pencetak. mana tangan? Tangan tak keluar pun. Ha? Tangan, tangan. Hand gesture. Tangan. Oh, tangan. Okey. Tangan. Masalah, ha. Okey, okey. Uh, masalah uh, pencetak okey untuk menyelesaikan masalah pencetak pula Contohnya uh, kalau ada masalah contoh uh, dia katanya gagal cetakkan papar uh, a gagal mendapatkan definasi pencetak ini adalah model pencetak Lexmark like, P630 lah kalau melibatkan printer yang lain uh, itu tak, bukan bahagian kita lah okay, kita hanya untuk cover untuk pencetak Lexmark like, P630 saja so punya sayangnya uh, macam biasa login ID user dan buat sematkanlah dekat setting untuk driver pencetak tu tengah dekat di masalah boleh pergi uh, pergi ke start setting printer uh, klik kanan kepada printer driver uh, kita kena ajar one by one lah dekat uh, user sebab kadang-kadang user memang dia tak tahu kan. Uh, jadi caranya uh, kita kena beritahu lah cara nak pergi ke start dulu setting printer klik sebelah kanan uh, a pilih peripheral uh, driver a uh, kat situ ada uh, nama pencetak Maghrib kat next tu And then minta dia cuba balik Sepatutnya tak ada masalah lah hmm. Okay uh, Ada apa-apa soalan ke? Okay Ada ke soalan Simple je <laughs> Okay tak apa Fazura pergi pergi ke Slide yang nombor, nombor tiga Nazrah, saya nombor tiga. Ah, nombor tiga, okey. saya nombor tiga. Okey, ya. Ah, jadi kalau nak lagi cantik. Okey, mm kita -hmm. nak pergi slide saya tiga ni. Ya yeah, nah, uh -huh. yeah, yeah, ni, ha ha. ke? tiga, nombor tiga, slide nombor tiga. Oh, sorry. Nombor tiga, okey. Slide nombor Ha yeah, ha. Nah. Ah, slide nombor tiga ni. Okey, jadi ada masalah ni Bukan masalah lah kan, nak lagi cantik kan Jadi kita boleh guna smart graphics kat sini juga Ya, saya ingat sebetul ni Minta, minta kontrol. Ah, ha, jadi, jadi maksudnya kita boleh kita kita pun boleh guna SmartGraphil kat sini kan? Ah, uh, okey okey. Ah, ha, kan? Ah, okay. ha? jadi jelaslah ah uh, ah uh, dia punya tu ada dua step ya. Satu log off, log on PC. Ya, yeah. log off dan log in PC ataupun yang kedua, masih juga tidak ada access, kita reboot PC kita atau ha, tak yalah. Ah, ha, dia ada dua. Hmm. Ah, ha, kan? Ah, ada dua. Uh, jadi maksudnya kita pun boleh buat untuk yang lain-lain tu jugalah. Ah uh, okey okey. Ya, yeah? ha, uh, mudah je. Kalau tak dulu susah betul kalau kita nak kita nak buat petak-petak ni kan. Nah, sekarang ada jalan senang nak buat petak-petak ni. Ni gunakanlah petak-petak ni ya. Eh. Okey bagus ya. Okey Pak Okay Okey okay, bagus. Okey tepukan tepukan. Okey, seterusnya siapa pula yang belum lagi ni? Hey. Eh? Siapa belum lagi ni? Tony Stark. Tony Stark sudah. Dan berapa? Ya, Nobita. Neo Nobita dan juga Lofa ada dua lagi ya. Okey, Nobita dulu. Okey. Ha, Lucy. Ah, sekejap. Okay. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam. Okay. tengok. Hmm, okay. Uh -huh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wah, wow, canggih ni. Uh, saya nak present pasal uh, sistem procurement hmm guna slide show slide show okey saya nak present ni kepada dua pihak saya nak present kepada dua pihak satu untuk manage untuk hod procurement dengan lagi satu kita punya uh, vendor yang provide okay. sistem ni Okay Terus Okay First And yeah, so Saya Kita punya issue Improvement to System uh, uh, Sistem kita adalah My app system Untuk approval Okay Untuk purchase approval Aha, uh -huh. Okay Dia punya current issue dia uh, Not Not really user friendly Currently So saya punya suggestion, solution dia ada currently tiga. So uh, minta untuk additional fit, additional function ni untuk sort filter dengan vendor checking. Vendor checking. Ya. Yes, yang yang issue not user friendly ni kita kena explain lah eh. Okay, hmm. saya hari-hari guna sistem ni untuk beli barang, pesan barang kan? Ah, dan uh, Betul kan? Ya, betul. Dia ah. nak, dia punya use uh, not user friendly tu lebih kepada uh, uh, approval. Untuk approve dengan untuk yang manage. Ni ini untuk apa ni? Yang kata sorting ni ha. Huh. Sort tu Maksud Maksudnya rasanya tidak ada. Ha? tidak ada fungsi untuk sorting. Ha? jadi lain tak boleh dia saya betul. nak sorting semua vendor ikut alphabet nah contohnya ah ha, betul dia kalau dari segi sorting tu dia tak uh, kita punya susunan untuk susunan untuk purchase request tu okay. dia tak dia dia tak teratur so ada ada beberapa occasion uh, kita terlepas untuk approve so ha. dia akan delay lah terlepas untuk approve sebabnya dia kita tak ada tak ada tak ada uh, function untuk function. untuk sort filter ah ha, untuk filter yang belum approve betul ah ha. oh saya tak pakai pun saya tahu dia jawab ke okey <laughs> jadi okay. awak kena cerita macam tulah ha. ha Jadi bila nak pilih satu nak tengok satu satu dah approve belum dah pro belum dah pro belum dah pro susah ah ha. kan kalau ada okay. system kalau ada kalau kita boleh filter Pilih yang dos yang belum approve ha, Jadi dia keluarkan yang belum approve Dia takde dah tertinggal mana-mana pun So currently Currently kita punya Sistem yang pakai ni Dia punya sorting tu Dia sort yang mana dah Masuk ke PR And then dia Dia akan list kan Tapi dia ikut tarikh PR tu Aha, okay. So uh, Dia punya problemnya Si PR tu ada yang ambil ada yang fast track which mean yang yang memang cepat je few days 2 3 hari and then ada yang normal yang ambil masa few um, quite many days sebab nak complete kan tu tapi hmm. dia punya sorting tu based on tarikh create tarikh create so which mean kalau kalau kita nak Check semula uh, Contoh PR bulan lepas Dia akan kat bawah Walaupun baru dapat approval So uh. kita nak Kita nak check balik tu dia Kita sort pun dia tak mm. Uh, current punya Current punya sorting Punya function lah uh, okay. okay So saya pergi next point Okay next point Okay, so untuk sorting ni ada empat yang utama. First, yeah, saya nak, nak cadangkan start. function untuk sorting berdasarkan empat kriteria. Pertama, SSF empat, number. Empat kriteria ni, SSF dan PR number dia akan sortkan. Usually, SSF dengan PR number ni untuk reporting bagi senang nampak teratur dia punya ikut urutan nombor nombor and then second one bagi submitted user submitted user ni based on each department atau project ada dia orang punya ada dia orang punya requester ataupun dalam kami panggil PO procurement officer representative so dia orang akan create so untuk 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 improvekan lagi nak minta boleh sortkan by person by person nah contohnya yes. contohnya po untuk gym ah bagi nama ah ha, yes contoh uh, untuk gym bagi satu lah nama <laughs> apa, apa nama pun okey encik azmin okey so Azmi, saya ha. akan uh, saya akan pilih ha. Jadi ada so ada ha ada, ada, ada masa-masanya contohnya saya perlu nak menyenaraikan semua PR yang uh, telah di submit oleh uh, PA kita untuk Jim Encik Azmi maka bila saya tekan Azmi keluar yang itu aja sekarang ni tak boleh ha. jadi sekarang ni tak boleh nak tak cari tak satu tak satu pun nak cari ha betul walaupun kita guna sort sort punya setting yang sedia ada dia tak teratur juga. Hmm. Tak teratur, okay uh. So I and uh, third one di document status sama uh. ada pending, approved ataupun just baru submit. So kita minta untuk sortkan yang paling atas adalah yang pending approval. Ha. Uh. So Biasanya akan terlepas bila Yang pending approval tu Dia termasuk kat bawah-bawah Ha, bawah-bawah ha. yes. Okay Okay, so The fourth one is by PO number Okay, PO number ha, Sebab kita nak Tahu PO number tu Refer kepada PR yang mana, purchase request Yang mana Aha. Okay Okay ha. Okay, the second one also uh, about filter pun sama. Cuma beza untuk filter dengan sort tu. Kalau sort tu waktu untuk reporting, untuk report kita nak semua, cumanya kita nak susun. Ah, susun. Time filter ni kita nak certain-certain saja. Okay. Okay. So dia punya requirements dia sama SSF atau PR number submit user, uh user document status okay. dan PO number. Uh, I okay. bagus. Masih requirement yang sama. Bagus. Okay. lastly uh, untuk check in vendor. Uh, requirement requirement dalam dalam kita punya requirement vendor yang kita nak beli barang tu mesti register. So bila dia orang tak register dia akan drag drag masa lah selagi mana tak complete registration tu. Uh -huh. So uh, kita kita biasanya akan uh, sarankan uh, kita punya requester untuk beli dari vendor yang kita pernah register pernah dah register untuk uh -huh. memendekkan masa proses. Betul. So currently kita a uh, vendor checking tu hanya pada procurement punya side tak ada pada requester punya side Okay. so kita minta ben, untuk improve eh ya. kita minta untuk improve supaya requester boleh tengok vendor mana yang pernah uh, kita boleh kita pernah engage and then kita dia orang boleh pilih lah yang mana sesuai ikut dia orang punya item yang dia orang nak beli Okay. Cuma nya ada limitation yang ditetapkan oleh kumpulan finance. Ha. Uh benda ni uh, sistem ni berhubung direct dengan apa uh, accounting punya sistem. Okey. Uh, account punya team finance uh, dia orang kata cuma boleh keluarkan vendor nama vendor sahaja. Staff nama staff nama tak boleh masuk. Tak faham. Apa maksud ni? Maksudnya kalau dalam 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 sistem dalam sistem account Aha. dia senaraikan semua termasuk vendor, staff apa semua. Sebab staff kita akan buat purchase kita akan keluarkan purchase order untuk claim. Okay. Okay, so bila vendor uh, tapi uh, team finance kata tak semua benda boleh disclose dekat requester so dia orang just boleh tengok takat nama vendor saja. Oh, staff vendor tak dapat tengok lah Staff nak staff punya list semua dia orang tak boleh. Staff list apa? Staff list vendor punya staff punya list ke atau kita uh, punya staff list? Kita punya full staff list. Oh, uh, sebab kita, kita punya... sebab Ah, ha, sebab kita dalam kita punya auto uh, dalam kita punya sistem accounting kita include sekali staff sebagai vendor. Ha ah, cuma, dia, cuma okay. dia punya dia punya group je lain. ah, faham faham ah. faham. So so oh you you so all exclude staff. You all you all is considered as independent contractors to high tech kan. Okay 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 faham. Okay. So saya punya saya minta supaya pihak management akan approve saya punya proposal ni dengan dan team vendor untuk implement tiga perubahan ni. Okey bagus. Ah bagus. Okey, pertama sekali jangan keluar dulu, jangan keluar dulu, jangan keluar dulu. dulu. Gimana yang tadi tu? Okey, saya suka ikon awak yang tadi tu, yang tadi tu. Engkau pakai sebelum ni. Ah ha, ni. Ah okay. okey. Bukan yang vendor tadi tu, benda. vendor. Ini vendor. Ha, saya suka yang ini. Cute lah icon, icon dia. Yang kata vendor tu guna icon uh, warung jual burger. Eh <laughs> uh, yang tu yang keluar adalah suggestion Microsoft. Yalah aku tengok dia, jual apa tu gerai warung jual burger. Ha kan Ramli burger punya punya warung punya gerai kan. Okey tak apalah tak kisah okey. Ha uh, tunjukkan kedai lah business establishment kan. Okey. Cuma di sini okey tengok vendor checking tu ya. Text dia hitam, latar dia warna kelabu. Okey. Ini kita panggil low color contrast scheme low color contrast scheme. Low color contrast scheme ni maksudnya bila susah nak baca. Sebabnya perbezaan warna teks dengan warna latar tidak ketara. Kalau kalau warna latar, kalau kalau teks dia warna hitam, kalau warna latar belakang ni warna putih, ah ha, tu high color contrast scheme. Kita nak guna high color contrast scheme. Jadi kalau yang macam ni, yang bagusnya kita jangan guna uh, teks hitam. Warna no, putih. No, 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 no. Cuba tukar kepada teks putih. Vendor checking tu. Tukar pada warna putih. Bukan, bukan, bukan. Itu, itu. Ah, putih. Ah. Ah, kan nampak lagi lagi ketara kan? Lagi jelas eh? bila bila ianya warna putih. Okay? Ha, jadi be careful. Always use high color contrast scheme. Jangan guna uh, jangan guna apa tu low color contrast scheme. Contoh-contoh low color contrast scheme. Text warna kuning, background putih. Ha, boleh baca. <laughs> Ataupun text warna merah, belakang dia hitam. Hmm, memang tak boleh baca kan. Kalau kita foto, kalau kita cetak color, foto step memang keluar semua hitam. Kan? <laughs> ha, jadi, jadi itu low color contrast. So always use high color contrast. Saya ingin menarik perhatian anda semua kepada penggunaan uh, Novita ni dia gunakan uh, satu dia gunakan spark art graphics. yang kedua dia guna design ideas ya. Uh, menarik semua cantik. Very nice. Bagus semua Novita. Kau punya slide semua ni yang ini, yang ini eh. Aku tengok macam standard McKinsey. Lepas ni boleh boleh mohon kerja dengan McKinsey. Tahu Mackenzie? <laughs> okay. Tak tahu Mckenzie? Uh, tak tahu Mckenzie? Tak tahu Mckenzie boleh tanya Iker Kastilas uh, dia, dia patut dia tahu lah uh, Mckenzie consultant tu apa kan okay. tak tahu. Uh, tak. Kau pun tak tahu juga? Tak tahu, tahu lah? <laughs> uh, okay tak apa uh, mungkin dalam 10 tahun lagi bila awak semakin menyelak Awak akan menerima panggilan daripada Mckenzie Uh, nak panggil awak jadi konsultan mereka. <laughs> jadi, ini KBKZ ini konsultan paling top di dunia lah. Okay. Uh, jadi jadi kita tengok juga ni. Uh, tengok uh, slide Nobita uh, Novita memang cantik ya. Jadi saya nak tanya Novita. Baru yeah. guna baru guna atau sebelum ni pun dah memang guna uh, design idea ideas yeah. dan juga smart art graphics? Smart art tu biasa guna, cuma design idea tu baru pakai yang 365 ni lah baru tahu baru sebelum ni tak pakai ba baru tu maksudnya hari ni hari ni baru ke atau dah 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 dah, hari dah ini tak, tak pakai hari biasa, ni baru pakai ha biasa tengok tengok apa benda ni diignore je dulu <laughs> pelik betul. Hari-hari tengok pun ignore je. Kau ni bagus betul lah kau ni. Okay. Okay. Saya pun tak ada orang ajar. Tapi saya pun pakai apa benda belah kanan ni, apa benda belah kanan ni. Saya pun klik lah juga tengok kan. Oh cantik pula kan. Saya mula lah guna. Okay. jadi bagus. jadi senang tak guna? Nabita? Senang. Senang kan? Cantik kan? jadi terus guna okay. ya. Macam mana awak boleh dapat 365 ni? 365 ni memang preinstall untuk yang mana tukar laptop baru yang mana tukar laptop baru ah uh. uh, uh, jadi yang mana yang laptop lama kau dah tukar 365 tu mungkin boleh tumpahkan kopi ke <laughs> jahat betul aku ni okey <laughs> okey uh, jadi jadi tunggu lah nanti dah cukup masa dah dah expired dah laptop you dia akan bagi laptop baru Uh, then you have to Suspira Suspira you ada function, function Apa Semua Function-function uh, Yang saya tunjuk ni ya. Tapi Kalau nak minta bantuan Boleh minta bantuan Nobita Sebab dia pandai Dia guna Cantik Dia guna uh, Apa tu Design Design uh, design Ideas Dan juga uh, Smart graphics Dia gabungkan ya, Memang cantik Okay well done yeah, Nobita Bagus Terima kasih Okay uh, Kita seorang lagi Yang belum habis Sorry eh. Tunggu sekejap eh. Kita suka kawan kita. Uh, siapa ni? Lofa. Oh Lofa. Lofa. Ada ke Lova? Lofa. Lofa, oh Lofa ada ke? Hello Lofa. Dia message ni urgent tadi. Dia urgent kan, tak ada eh. Kan? Okey, so nampaknya Lofa tidak ada. Okey, kita kita dah menghampiri uh, waktu kita untuk menamatkan kursus ini. Jadi kita dah dah dapat present semua kan pusingan terakhir tadi kan. Ya. Yeah? Ha, jadi ada apa-apa soalan? Ada apa-apa yang awak nak komen? Nak bagi tahu? Nak kongsi? Ada tak? Tak ada? Okey, kalau tak ada, Ya, saya pula nak menambah beberapa perkara kepada apa yang anda dah belajar hari ini ya. Okey. Dah ya. Okey, jadi sekali lagi saya ingin mengingatkan kepada anda semua bahawa PowerPoint adalah alat bantu pandang. Okey, it's a visual aid. Ha, jadi bukannya alat nak bantu presenter ingat apa yang dia nak sebut Nak cakap Tapi malangnya uh, ralatnya ramai daripada kita gunakan PowerPoint bukan untuk menerangkan sesuatu kepada uh, Audience kita Tapi untuk bantu kita Lepas ni nak cakap apa? Lepas ni cakap apa kan? Okay Kadang-kadang ha, kita letak uh, skrip penuh kita dekat situ daripada assalamualaikum sampai sekian wabillah taufik walidaya pun ada juga kat situ kan ha, itu guna untuk kita ha, jangan gunakan untuk kita kita guna untuk bantu audience faham apa yang kita masukkan ha, contohnya macam ada beberapa daripada kita tadi kita gunakan screenshot kan nak tunjuk ha, ini screen yang yang kita kata ada masalah ni ha, dia tunjuk screenshot ha, jadi mudah orang nak faham ya alat bantu pandang eh. it's a visual aid tool Lepas tu saya seterusnya pula seterusnya pula uh, apa tu ah uh, color contrast gunakan yang high color contrast jangan gunakan yang low color contrast scheme uh, lepas tu sebagai pembentang ya yeah, kita jangan marah audience bila tiba-tiba audience bertanya macam saya tadilah kan bila awak tengah present kadang, -kadang saya bertanya kan jangan marah. Kerana audience membantu. Kalau dia tak faham, dia kata. Minta maaf lah, tak faham lah. apa yang dimaksudkan dengan contoh awak tadi tu? jadi maksudnya, dia bagi tahu dia tak faham. Bagi kita peluang untuk perbaiki. Dan bagi orang tu faham dan juga audience lain memahami. Faham eh? tapi, tapi kalau kita kata kalau marah, Ya Allah, takkanlah itu pun tak faham. Ha, kan? cuba kalau saya present, Lepas tu Bonucci tiba-tiba Captain, saya tak faham lah Boleh explain? Ya Allah Bonucci tu pun Kau tak faham ke? Kau dah kerja berapa lama Sini Bonucci? 7 tahun! 7 tahun dah kerja Sini pun nak tanya soalan macam ni ke? Okay kan? Jadi apa yang berlaku adalah Bonucci pun Takut kecut Tak nak bertanya lagi sebab takut kena marah Dan Nobita Tony Stark pun tengok. Ui, Bonochi kena marah bila tanya soalan. Diam je. Ya. Jadi Tony Stark dengan Nobita pun diam juga. Sebab takut kena marah. Bonochi dah kena marah lah. Akhirnya tak ada orang bertanya apa-apa soalan. Okay. Jadi kita perlu beri galakan. It's a good question. Soalan yang bagus tu. Ha, terima kasih kerana bertanya soalan. Ha, tentu ya. Okay. Lepas tu satu lagi. Kepelbagaian suara. Kepelbagaian suara. Jadi kepelbagaian suara ni penting ya tuan-tuan ya aa, kerana bila kita memperbagaikan suara kita maka suara kita tidak mendatar ya tapi malangnya ramai daripada kita apabila kita membuat pembentangan suara kita mendatar daripada awal hingga akhir satu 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 tahap saja ya aa, keperbagaian suara ni bukannya pitch pitch lain tu tinggi rendah tinggi rendah bukan tu dia ya, kuat ha, perlahan kuat Biasa. Ha, dia macam tu. Eh? Itu yang dimasukkan dengan kepelbagaian suara. Jadi kita boleh pelbagaikan suara kita. Contohnya apabila kita bertemu dengan perkataan uh, akan. Ha, dengar eh. Ya. Yeah. Uh, kita akan kita akan menguji sistem kita akan menguji sistem esok kita akan menguji sistem esok ha, ada beza tak ada beza kan? Ah okey, okey. On microphone semua, kita cuba ya. Kita akan menguji sistem esok. Satu, dua, tiga. Kita akan menguji sistem esok. Ya. pembentangan kita lebih menarik. Satu, dua, tiga. Pembentangan kita lebih menarik. Eh tak cukup ni Nobita Cuba Nobita seorang <laughs> Pembentangan kita akan lebih menarik Kuat sikit lebih tu Pembentangan kita Pembentangan kita Lebih menarik ha, Macam tu Satu dua tiga Pembentangan kita Lebih menarik Ah ha, Bagus Dan Pembentangan kita Lebih menarik Satu dua tiga Pembentangan kita Lebih menarik Ah, ha, okey. Ya kita boleh melakukannya. Satu, dua, tiga. Kita boleh melakukannya. melakukannya. Ha, itu antara contoh-contoh ke pelbagai suara ya. Ha, tapi masa menceburi kita jadi kita tak ada masa sangat nak, nak kita berlatih. Tapi ingatlah eh. Jadi sekali-sekala tu kita cari perkataan yang kita beri penekanan dengan cara kita menguatkan suara kita supaya ianya tidak mendatar. Okey? Ha, jadi jangan kita cakap satu nada saja, satu kenyaringan daripada awal hingga akhir. Jika saya menggunakan satu kenyaringan pada awal hingga akhir seperti saya gunakan sekarang dan saya terus bercakap daripada awal pagi hingga awal ke petang sehingga sebegini juga pasti anda akan merasa amat bosan dengan pembentangan saya dan penyampaian saya betul ataupun tidak. Betul. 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 Tetapi saya tidak begitu. Kan? Okey. Jadi seterusnya pula adalah berkaitan dengan tatapan mata. Okey, tatapan mata ni penting sebab kita memerlukan tatapan mata untuk memujuk audiens kita. Ingat kita sentiasa memujuk kan? Okey, jadi tatapan mata ni penting. Kita kena pandang audiens kita. Jadi kalau kita berharapan dengan audiens kita face to face kita pandanglah arah muka dia. Contohnya dengan Fazura. Kau pandang pandanglah Fazura. Kalau Fazura pasti pandang macam tu Fazura kan? Pasal nak pujuk Fazura. Tapi kalau saya macam ni, ha, cakap dengan Fazura, Ha, jadi adakah Fazura akan rasa terpujuk ke tidak? Ah, Contoh, contohnya kan. Tengok eh. Fazura. Yes, jom saya. kita pergi makan KFC. Nah ha, biasa okay. dia. Fazura, jom kita pergi makan KFC. You, cokera, <laughs> ha, kan kita ha, dengan siapa? Ah kan. Ah cakap dengan siapa kan? Ah ha, itu tatapan mata. Bila kita present online, kita tak tengok orang tu, kita tengok dia punya lubang kamera tu okey. Ha, jadi susahlah tengok lubang kamera juga Sebab kadang, kadang lubang kamera tu Tak sama dengan screen Screen kat bawah Lubang kamera tu kat atas Tapi pandang-pandang screen Kadang-kadang pandang kat, kat atas lah eh. Okay ha, Kadang-kadang screen ha, kadang-kadang pandang juga kat atas Pandang-pandang ha, Dalam lubang kamera ha, Jangan kadang-kadang tu macam tu ha, Pandang Bila cakap tu Pandang kiri kanan-kiri kanan Orang kata Kalau orang yang bercakap tu Mengelak daripada tatapan mata Tak pandang kita Kemungkinan besar orang tu apa? Bohong oh. Ah, ha, kemungkinan orang tu bohong kan? Bukanlah kita bohong. Nak bohong buat apa? Bukannya high tech bio kita pun nak berbohong. Kan? Tetapi sebab kita tak pandai mengurus tatapan mata kita, anggapan orang bahawa kita tak cakap benar. Itu je nak kita elak. Okay? Ah, ha, jadi pandanglah mata. Okay, ada sikit lagi. Uh, ayat seruan kita dah cakap dah tadi semalam. Uh, bila kita buat pembentangan, diri pun guna gerakan tangan, kita duduk pun kita gunakan gerakan tangan kita. Okey, apabila kita rasa gemuruh, ya, kalau kita rasa gemuruh, jangan memandang ke arah orang yang menggerunkan kita. Jangan memandang ke arah orang yang menggerunkan kita, ya, Nobita. Contohnya, kalau Fazura menggerunkan Nobita, maka jika present, Nobita tengah present, Fazura ada duduk bersama depan tu, audience, jangan pandang Fazura, jangan pandang dia. Ya, Pandang Ustaz Wadi. Kalau Ika menggerunkan, jangan pandang Ika. Ha, pandang Bonoci. macam tu lah kan. Ya? contohnya kalau kalau saya tengah bagi ucapan, Uh, tetamu kaumat adalah Datin Sri Rosmah Mansur. Ha, kalau Datin Sri Rosmah Mansur memang menggerunkan saya. Pernah tengok Datin Sri Rosmah senyum tak? Pernah tak lah tengok? Tak pernah kan? Ha, jadi saya pun tak pernah tengok senyum. Takutlah saya. Jadi saya tak pandang dia. Saya pandanglah Bonoci ke. <laughs> pandang saya siapa kan? Ha, pandang orang yang tak menggerunkan kita. Jangan kita pandang orang yang menggerunkan kita kalau kita gemuruh. Okey? Okey. Lepas tu pula... Matlamat utama pembentangan adalah untuk memujuk. Selalunya memujuk audiens. Kalau audiens tidak memberi tumpuan, salah siapa? Hmm. Kalau audiens tak beri tumpuan, dia... salah siapa? Kalau orang yang menyampaikan lah. <laughs> ah, kalau audiens tak bagi tumpuan, penyampai lah. Janganlah marah audiens. Kan? Jangan dia cakap cikgu, cikgu salah. Cikgu sekolah salah. Sebab bila murid tak bagi tumpuan, dia selalu marah murid dia. Tapi dia tak marah diri dia. Kenapa murid tak bagi tumpuan? Sebab bosan, cikgu dia bosan. Kan? Ha, jadi maksudnya kita membosankan sebab tu audiens tak bagi tumpat. Up lagi tenaga kita ya. Tangan kita, suara kita, contoh-contoh kita, jenaka kita dan sebagainya, ya. Dan yang terakhir sekali, unsur yang paling penting dalam mana-mana pembentangan adalah penyampaiannya. Melebihi daripada kandungannya. Ya, yang lebih penting adalah penyampaiannya. Penyampaian tu adalah suara kita, gerakkan tangan kita, tatapan mata kita, itu semua adalah penyampaian kita ya. Melebihi daripada konten kita. Konten kita bagus macam mana pun, kalau audiens tidak memberi tumpuan, tak guna. Betul tak? Dia tak bagi tumpuan, dia tak dengar. walaupun hebat konten kita, ya. Ha, jadi kita beri tumpuan kepada penyampaian kita kerana penyampaian kita lah yang mampu untuk menarik audience kita dan menambat hati audience kita melebihi daripada konten kita okey Ah, ha, kenapa ya bonoci kita ni bila kita pergi solat Jumaat dah lama dah aku tak pergi pun tapi bila kita pergi solat Jumaat kan kenapa kita ni masa masa khatib Ah, ha, kenapa bila kita kita dengar khatib bagi khutbah ya kita tak ada tak ada terpengaruh pun nak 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 menukar apa-apa menjadi orang yang lebih baik lagi kenapa eh pada nah, konten pada konten dia mesti suruh buat baik kan tapi kenapa tak ada perubahan pun sama je pergi pergi solat balik solat sama je kita ni kenapa eh sebab intonasi yang dia pakai tu sama je <laughs> membosankan kan kita tak bagi tumpuan ayuanas Itaqallah. Kan? Ha, jadi, sama aja men mendata. Gerakkan tangan tak ada. Baca skrip. ah ha, membosankan. Masa tu lah kita ambil gambar lah. Ha, saya tengah ha, saya tengah solat Jumat lagi ni. Ataupun kadang tu saya duduk dekat dekat tepi rongkang dekat masjid Masjid 9 tu. Ha, Satu tengah baca tu saya kat luar lagi tengah makan nasi tomato tepi longkang. Kan? jadi adakah kita memberi tumpuan? Tidak. Kenapa? Membosankan. Itu sebab pembentangan penyampaian adalah unsur yang paling penting dalam pembentangan. Bukannya powerpoint, bukannya konten kita. ya. Beri tumpuan kepada penyampaian kita. Okey. Jadi itu yang saya nak sampaikan sebelum kita membuat ujian pasca kursus kita. Okey. jadi saya nak beri uh, pautan kepada uh, ujian pasca. Ujian pasca. Okey, sila jawab ya. Yeah. 25 soalan. Kemudiannya submit. Ini yeah, 25 soalan ni. Yeah. pasti anda sudah boleh menjawab hampir ke semua soalan-soalan yang saya beri kepada anda. Okey bagi bila dah habis buat ujian pasca minta tolong uh, tolong uh, jawab pula borang penilaian ya penilaian ohtannya juga saya beri dalam checkbox Thank you. Okey, kita dah tiba dah beberapa dah, dah jawab tu boleh uh, dapatkan uh, borang penyayang pula ya eh, melalui pautan yang saya beri. Okey, uh, saya dah tiba dah beberapa dah. Okey, yang pertama ni daripada Farus Syakirin eh Farus. Farus Syakirin 17. Tahniah. 20 per 25. Bonucci 20 per 25, 22. Uh, Ali Yudin, Ok Ali Yudin 5 uh, 20 per 20 22 per 25, 24 per 25. Sharifuddin, tanya Sharifuddin. Uh, Din Beramboi 24 per 25, 13 per 25. Ika 24 per 25 Zuraini Okey, jadi kita ada 24 Ada dua orang uh, Seorang Din Dan seorang lagi Puan Zuraini Okey, tahniah ya Ada lagi ni? Oh, ada 1 lagi 54 ni je eh? ya 21 per 25 Naufal Hakim Okey terima kasih Okey jadi tolong isi borang ke borang uh, maklum balas penilaian ya. Okey sebentar je lagi kita akan pulang sama-sama. you so macam fazura okey okey ha <laughs> okey a uh, okey dah habis ke belum okey bau timo 2 borang maklum balas ada 6 lagi ah uh, ada 5 lagi sila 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 uh, ada 4 lagi borang maklum balas sila Okey, ada ada empat orang lagi saya menunggu borang malas malam ada empat orang lagi. Habiskan. Aku petang ni memang akan cuba resepi Din beramboi ya. <laughs> Sebab cara dia cara dia dia bagi resepi tadi macam mudah sangat nak buat ayam goreng KFC. Saya nak cuba ni. Boleh bang cuba. Ya, yeah, apa tu tepung apa? Adabi dan juga tepung besta Ah eh? Ha, uh, besari. Besari ya Okey, oh. cuba. Ada tiga lagi, orang maklum malas. Tiga lagi saya menunggu, tiga je lagi. So, dua lagi, dua lagi. Bawa oh, ofis je. Ha. Cuti. Uh, Cuti. Cuti. Okey. Ada dua lagi borang maklum balas. Dua lagi saya menunggu. Ah, ha, satu lagi. Okey, tuan-tuan dan puan-puan, tibalah kita ke penghujung sesi dua hari kita. Sebenarnya dua hari tak cukup. Ya, nak buat pembentangan, nak belajar ni, habis semua nak nak, nak saya ajar. Sebenarnya memerlukan sekurang-kurangnya dua hari. Tapi kekangan masa lah ya. Okey, walau bagaimanapun, saya harap dalam uh, masa yang kita ada ni, apa yang saya dah kongsi, uh, cukup dapat membantu anda untuk menambah kepada keberkesanan anda apabila menyampaikan apa-apa bentuk pembentangan tak kisahlah pembentangan uh, cakap tasaran kan ke nak mengajar ke nak memujuk ini memujuk itu ke ha uh, jadi anda boleh gunakan semua, semua, semua kemahiran yang saya telah tunjuk anda eh baik tuan-tuan puan saya cukup uh, gembira dan berpuas hati dengan keterlibatan anda dalam kursus ini dan saya mengucapkan tahniah kepada anda semua. Tepukan kepada diri anda. Tuan-tuan dan puan-puan, dengan segala kuasa yang telah diperuntukkan kepada saya oleh lembaga pengarah High Tech Padu Berhad, saya dengan sukacita dan bangganya mengumumkan anda semua tamat kursus. Yeay! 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 Okey. Ha, jadi anda semua dah boleh menggunakan kemahiran ini untuk manfaat diri anda sendiri, kerjaya anda dan juga untuk melonjakkan uh, perolehan uh, syarikat anda. InsyaAllah. InsyaAllah. Saya juga mengambil uh, kesempatan ini untuk memohon kepada hadrat ilahi semoga Allah melindungi kita, kedalaman kita dan keluarga kita daripada ancaman wabak COVID ini, saya juga berdoa kepada Allah untuk mengurniakan kita semua segala kebaikan di dunia dan akhirat dan juga melindungi kita dari segala kejahatan dunia dan akhirat. Insya Allah panjang umur, murah rezeki kita akan bertemu lagi ya tuan-tuan dan puan-puan. Okay, jaga diri ya. Jaga diri. Oh, Haa, cinta okay. Cinta okay. Okay. Boleh jaga diri tak? Okey, sama-sama. Kita ambil gambar dulu. Ambil gambar. Kita ambil gambar. Okey, buatlah pauzi maut. Nganga-nganga ke, apa ke, nak angkat tangan ke. Okey, bersedia. Satu, dua, tiga. Okey. Jadi, tuan-tuan, puan Bila saya bilang satu, dua, tiga. Sama-sama kita jerit keriangan untuk menunjukkan nak tamat kursus. Nasib bila satu, dua, tiga, kita jari. Tamat! Tamat. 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 Satu, dua, tiga. Tamat. Okay, bye semua. Bye, bye. Ika. Bye, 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 bye. Assalamualaikum. Terima kasih. Assalamualaikum. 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 Bye bye Din Berambut. Bye bye Ustaz bye. Wadi. Bye. Jumpa God lagi God ya. God. Okay, bye. bye. Selamat semua. Selamat maju. Dan selamat berjaya. Terima kasih. Okay, sama-sama. Bye. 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 Okay, bye Novita. Jumpa ya. Okay. Hai, Assalamualaikum. Waalaikumsalam Novita. Okay, bye Lofa. Lofa pun tak ada ni. Okay. Jumpa lagi ya Novita. InsyaAllah. InsyaAllah.